صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Right. Adakah ini adalah gabungan campuran daripada kelas A, B dan C? Ini saja 45 orang eh. Confirm. Ya, Doktor. Amin ni yang ada. Itulah sebab dia bercanggah dengan pendaftaran fakulti tu saya kena check. Tapi tak apalah. Right. Kalau macam tu sebab kita ada gabung, saya tak pasti sebab ada apa. Summit Well Management pun akan join tapi dia semester 3. Tu yang jadi isu sekarang ni. So tak apa. Dengar eh semua. Tapi kalau kalau ikutkan dalam grup Telegram tu ada dalam 52 dah. Apalah nak buat macam mana. Siapa yang ada je lah. Sebab saya depan ni saya dah sign, saya tak boleh nak terima lagi. Tak apa. Kita kita buat apa seringkas yang mungkin hari ni taklimat. So terima kasih kepada yang join. Ada 44. Seorang dah keluar dah. Tolak saya 43. Ada yang tersalah ni. Baik, jap. Saya akan snack chat je lah. Siapa ya? Azman Azmi. Awak dari grup mana ya? Atas katil. Khairuddin. Handphone. Khairuddin, kat mana ya? Kelas mana? Tak apa. Umi Kalsum, awak kelas mana ya? Oh, sorry. Azman Azmi, 7A, right. Umi Kalsum, kelas mana ya? Tujuh B. Right, ada kelas B. And siapa lagi? Izzah. Izzah kelas mana ya? 7B. Awak 7B eh? Right. So dalam kelas ni kali ni awak semua accounting kan? Ada nama Muslim tak? Semua dah ambil kot. Ada. Rasa semua semua Melayu kita lah kot. Right. Ada siapa repeater kat sini? Dan masuk semua semester 7, right? Ada Cheng. Sorry? Ya. Bermaksud orang yang yang dah ambil sebab saya nak pastikan make sure you buat pendaftaran. Ya, semester 7. Semester 7 dan next sem praktikal. Betul? Ke tak nak praktikal? Betul, sir. Ha? Kot sayang lagi nak duduk ambil paper. Aduh, ya Allah. Baik, saya tak nak buang masa. Sekejap, sekejap tu saya akan ada first day ni memang saya buat sikit sebab ada apa. Hari ni pertama banyak azalu kelas saya tak lama. Eh, habis topik dan sebagainya. So, saya akan share apa yang patut. Ada few things lah, right? So, dengar dan requirement di KPP saya. Mana awak ke KPP, apa, awak dari program yang lain. By the end, saya harap dapat buka kamera lah. Baiklah, saya nak snack check sebagai bukti kehadiran. Okay. Ada yang marah ni. Satu. Kenapa ini muka tension dia? Marah ke? Ke dah lama tak kelas? Ke? Saya ke doktor? Ha? Saya ke doktor? Bukan kamu semualah. Umum-umum. Ada yang budak kelas kamu yang ada yang saya pernah ajar eh, kat dalam ni. Saya tak silap selain pada kamu. Hampir bulan. Semua dah tu. Waktu pernah ajar. Macam berdendam ya. Kenapalah jumpa orang tua ni balik eh. Kejap eh.
Banyak benda tak selesai tapi tak apa. Pendaftaran awak ni masalah ni. Budak BAC ni. Tapi tak apa, saya tak nak ni lah. Right, pertama sekali nampak eh. Saya akan sharekan slide. Ketua pada program ini adalah Associate Professor atau Profesor Madya Dr. Mazuri binti Abdul Ghani. Adalah ketua pada program IB ni. Kalau siapa yang tak kenal. So yang ngajar dalam UNIZA ni ada dua orang eh. Yang punya kelas, yang kelulusan ITSAS. Tak kenal eh Dr. Mazuri. So inilah ketua bagi program IB. Dia dah menentukan soalan final dan sebagainya. Menentukan test-test kamu dan sebagainya. Saya hanya sebagai seorang tenaga pengajar. Okay. Yang kedua, ini dah pakcik seorang lagi. Ini saya. Yang mengajar kamu. Suka tak? Eh, ada seorang. Suan Cheng. Tadi tanya tak kaku. Ada seorang Chinese eh? Ada tadi dia cakap. Cuma mungkin. Tak dengar. Ini yang apa? Anak tokek tu lah. Laki tu lah. Bukan? Suan Cheng, awak siap? Awak kelas mana ya? Tujuh B, Doktor. Tujuh B. Oh, ni ladies. Apa khabar? Sehat? Sorry. Okay, yang ni. So, saya akan jadi mengajar anda. Dan Dr. Mazuri ni, right. Nanti saya akan kasih. Sehat. Right. Terima kasih. So, yang berikutnya, saya akan menerangkan DCI awak untuk hari ni sebab kami masih tak habis lagi sebenarnya ni. Tapi tak apa. Sebentar ya, hari ni sangat letih. Baik. Seperti saya katakan, hari ni saya akan share DCI. Taklimat tentangnya, yang ni anda fokus. Sebab semester ni, sedar tak sedar, pendek eh. 14 minggu, tolak cuti dan sebagainya. So, by January next year, kamu akan tamat. Right? So, seperti biasa, saya maklumkan. DCI adalah berdasarkan kupasan yang telah buat oleh Dr. Mazuri. Right? So, inilah topik yang di-cover. Right? Yang ni tolak sebelah lah. Ini sebagai jenama umum. Untuk kes awak, semester 7 lah. Right? Bachelor Accounting. Ada satu subjek credit value. Inilah prasyarat. Right? So, ini course dan outcome. Anda pun dah ni. So, kita ada assessment dia ialah sebenarnya yang akan ada perubahan sikit lah, right. Basically, final exam adalah CLO1. Macam mana awak tengok, nanti yang ni semua saya akan share dalam WhatsApp lah. Jangan susah hati. Sebab hari ni, sebab saya nak confirmkan balik, memang ada perubahan tapi kita akan ni lah, right. So, dan kedua kita ada midterm exam. Midterm exam ni saya akan terang kemudian lah, right. So, saya ada dua, based by case study dan assignment. Kamu prefer project, masih lagi online distance learning secara maya. Kamu dah buat assignment ni secara individu ke kumpulan? Saya tak dengar tu saja. Pendapat masing-masing? Kumpulan. Kumpulan? Aina kumpulan. Oh, ramai nak kumpulan. Tak nak sendiri eh? Tak ramai pun ni, 40 lebih ya? Tak nak buat sendiri eh? Cakaplah sikit, kesian saya. Semua main chat ni, korang ni main TikTok ni. Korang membuta ke, korang tak nak gantui korang kat mana? Ada yang tengah kerja ke ni? Okay. Ni apa, girlfriend seorang ni? Moi, you nak mana? Kumpulan ke seorang? Suan? Nyap dia. Tak nak buat langsung? Korang, okay. Baik, jadi kalau kau nak tengok nanti yang mana yang katakan finals, kelazimannya, ini dah topiknya. Globalization, national difference in political economy, culture, ethic, kita ada international trade theories, foreign investment, economic dan sebagainya. Kau tengoklah kat sini. Kalau tulis CLO 1, dia masuk midterm atau final? Okay. Kalau masuk CO3 atau 2, dia takkan masuk final. Dia assignment kamu. Faham?
Kalau CR21 dah keluar dalam midterm, midterm selalu saya akan buat dalam bentuk multiple choice. Ke kamu nak buat lain? Rasa tak tercabar ke kamu rasa kurang kurang apa? Memberangsangkan, rasa tak mencabar. Kamu yang budak accounting, budak-budak yang terpilih, yang terpelajar, kita boleh buat soalan lain. Gurau saja. Berita baik, selalunya saya akan pastikan berbincang Dr. Mazuri, apa yang dah keluar midterm test takkan keluar final. Faham? Katalah dah keluar midterm test sampai siap 21 sampai setengah, selalunya 14 minggu sampai contohlah sampai ke 7, chapter 7 ke. Bermaksud untuk final chapter 1 sampai 7 tu takkan keluar dah. Yang tulis CL1, okey. Bermaksud yang kemudian-kemudian lah, right. Saya akan brief yang ni, jangan susah hati sebab yang ni saya tengah, kami tengah berbincang lagi sebab ada pensyarahan semula based by MQA dan sebagainya. Tapi so far yang ni lah, global term dan sebagainya. Kamu jangan susah hati, 14 minggu selalu ada masa. Assignment je ada masalah sikit. Sebab dapat arahan daripada Kementerian Pengajian Tinggi kena buat e-sulam. Jadi e-sulam ni ada, saya akan share taklimat daripada kawan saya daripada UPM. Kamu kena tengok. Nak suruh kamu tengok masa sendiri, kirim salam. Memang kau tak tengok lah, kan? Jadi time ni saya akan ambil lebih kurang. Lepas tu saya akan brief balik lah. Baik tu saya tak nak kamu susah hati dan sebagainya. Okay. Lagi satu, saya akan kasih e-book. Jangan susah hati, kan? Tapi tak ada dah nak jadi cikgu tuition peribadi korang. Nak buat nota sebab setiap individu mempunyai kefahaman yang berbeza. Dari e-book tu kau buatlah sendiri nota, kan? Kalau kau perlu nota. Dan the best part, semester ni masih lagi online. Jadi final esok, buka lah buku macam mana pun, kan? Masih tak boleh nak skor juga sebab korang jawab ikut kefahaman korang. Tak menjawab ikut apa soalan tanya, kan? Jadi itulah cerita dia. Sampai sahab tu, siapa ada masalah? Tak puas hati ke apa ke? Okey ke? Okey, terima kasih. Jawab kau Zah, tadi kau senyap. Okey. Right. So tak yang susah hati, ada 14. Selalunya topik apa, nanti saya akan come back to DCI. Okey, saya nak kamu fahamkan tentang depan isulam lebih kurang sejam. YouTube kamu kena tengok. Okey. Pada masa yang sama, kalau kamu nak berkumpulan, betul nak kumpulan tak nak ubah dah. Ada siapa rasa yang tercabar? Kalau saya buat kumpulan, saya rasa saya punya bakat terpendam ini akan tak dapat dinilai. Confirm kumpulan Kalau dah aku. Hello. Kau membuta Ada nanti. Oh, confirm. Kalau nak kumpulan, berapa ramai satu kumpulan? Kan, tak ramai korang ni. Kan? Dahlah tak ramai. Right. 4 orang. Oh, itu kerja senang. Dahlah banyak. Nanti saya jap sebab saya tengah tunggu doktor. Dia tak sampai 5 orang. Saya cakap terus terang. 3-4 lah tu. Oh, Azimah. Saya mengikut cakap Azimah. Terima kasih Azimah, cadangan yang bernas tu. Tak ada kejap Saya sebab saya tengah nak confirmkan sebab yang ini adalah assessment ni. Projek kamu akan dihantar setiap bulan sebagai mematuhi kehendak KPT kepada UNIZA, kepada KPT. Sebab itu nak kena betul. Right, saya akan confirm balik. Adalah dah ni, tapi kita yang ni jangan susah hati, saya akan terangkan. So, seperti biasa, midterm 20%. Tapi disebabkan isulam tu, ni akan jadi bergabung 40%. Jadi carry mark kamu 60% tu, maksudnya kamu nak pening kepala soalan ni ya, midterm apa multiple choice yang 20%. Saya tak ada anti note Sekejap nanti marah pula nanti. Kamu nak pening kat sini kan? ABC nak baling dadu ke? Kau nak WhatsApp dengan kumpulan geng kau ke? Jangan susah hati. Tahu dah tu yang lepas-lepas sama kan? Sekarang semua salah geng dia. Kantoi di situ, kan? Memang tak setia ahli kumpulan. Tapi kat sini
40% ni dari Isulam. Sebab itu nak kena buat betul apa Isulam, nanti saya kasihan share apa. Yusan tak lawa. Nak macam mana? Kan? Nanti kau tengoklah. Tak maaf. So, final kamu 40%. Okey. Nah, macam mana nak buat? Sorry. So, final kamu 40%. So, kat sini lah kamu nak pulun, bahasa kampung saya. Kamu nak skor. Okay. And final ni, saya cakap terus terang, soalan essay, short essay, based by case study, scenario definition. Tapi tak apa. Zaman COVID sekarang, buku depan mata. Pandai tak pandai kau cari. Jangan kau tengok buku tu semua boleh masuk. Eh, yang ni boleh, yang ni boleh. Ah, itu letih. Masa berjalan. Cukup time dalam klip. Masa klip-klip tutup sistem, itulah jawapan kamu. Tak ada talian hayat dah. Boleh ke macam tu? Ke kamu tak puas hati rasa macam tertindas? Macam mana ni belajar kat universiti? Consider lah sikit. Nak consider apa dah final. Sebab itu kau pulunya ni. Final tak boleh nak consider, faham? Tu bahagian apa, pengurusan akademik tu ada sekali. Cukup time lah. Dan kamu akan tulis dalam tangan dan upload dalam klik. So, praktis-praktis lah. Right? So, sampai yang ni, siapa ada masalah? Kamu jangan susah hati. Buku ni saya kasih, semua saya kasih. Buka tak buka, itu je. Kau tak buka, kau kebus lah. Kau tak kebus, aku tak tahulah. Kan? Yang ni yang saya cerita ni pun saya kasih. Kan? Tak apa, punyalah sayang kat anak murid. Anak murid yang kuasam. Aku mencari. Kata, aku kira betul apa Ashraf. Saya Ashraf tak pernah cerita. Rambut pun dah kembang kau Ashraf. Dulu botak senang kau. Baik, ada yang saya pernah ajar, saya minta maaf. Perangai saya tak ubah macam itulah. Saya tak ni. Baik, saya gurau-gurau juga. Saya nak anda skor. Sebab saya berbalik taklimat. Memang sama-sama kita menghadapi COVID-19 ni. Tak senang, tak susah. Right? Tak ada siapa boleh claim dia dah lalui kecuali orang yang pernah masuk hospital pakai gelang kuning, gelang pink, itu lebih sikit lah. Kan? So COVID masih ada dan sebagainya. Saya pening juga Isulam ni membabitkan ni. Tapi tak apa. Untuk sebentar lagi, saya hendakkan anda tengok. Sambil tu, saya mendapat arahan kamu ada berapa sekarang ni sebenarnya Isulam ni? Student ni? DCI ni saya akan comeback balik eh. Hari ni panjang sikit. Selalu kelas tak lama. Jangan susah hati. Kan? Nanti saya akan cerita sampai petang. Hari ni saya terpaksa menggunakan sampai petang. So hari ni saya kasih break. Sambil break ni kau nak makan ke apa, kau tengok YouTube ni. Saya diarahkan. Kan? Kalau tidak kan saya pun kena juga. Kau ingat korang yang kena pelangkung. Aku pun kena pelangkung juga. Kan? Baik, gurau saja. Tak ada kisah dia. Tak apa. Saya nak memudahkan kamu. Jangan susah hati. Sebentar. Kamu kena faham pasal Isulam ni kejap. Kalau tidak, jenuh. Allahuakbar. Nanti saya akan briefkan. Okey, tengok dulu, fahamkan konsep yang tu ni. Boleh ya? Sambil ni kau nak makan ke kau nak pergi pandai kau lah. Janji kau tengok saya dah dalam rekod webback ni, saya dah tunjuk dah kat korang. Okey. Sebab benda ni baru, arahan dia KPT. Alhamdulillah sahabat kita di UPM dah laksanakan. So tengok je lah taklimat ni. Awak nak makan kopok ke apa tak sama, sejam je. Right? So, sebentar ya. Nampak ke? Ashraf? Tak nampak dah tu. Tak nampak. Memanglah tak nampak. Tak on lagi. Saja nak test. Ya, saja nak test. Apa? Macam mana nak buka ni dah. Sudah aku pula jahanam. Sebentar. Webback ni pula buat demam pula dah. Okay. Kena stop lah sharing ni dulu. Boleh eh? Macam marah je. Ada 52 dah. Okey. 52.
Nanti saya akan kasih keputusan lepas ni sebab saya kena contact Dr. Mazuri dan sebagainya. Korang tengok video ni elok-elok. Right. Gurau-gurau juga. Inilah masa untuk 40% anda datang daripada sini. Nampak tak? Nampak tak? Cuma suara hilang. Dengar eh, suara dan sebagainya. Suara dia hilang. Lain-lain dengar eh. Dengar-dengar juga. Kau buat apa juga. Tak dengar suara. Eh, suara dia tak dengar eh? Eh, dah besar ni. Tak boleh eh? Tak dengar suara eh? Langsung? Masih lagi? Dengar suara dia tak dengar. Tak silap saya, dia macam ada share audio sepatutnya untuk WebEx. Dia ada share audio untuk WebEx. Ya eh, dia tak masuk eh? Aduh, sebentar. Macam mana eh? Okay. Dia mute ke mute ni? Harap tu? Bukan ni untuk aku. Mas Zafri cakap kena teach share with media. Di mana ya? Share with media. Ada kat sini eh? Ya. Oh. Terima kasih cikgu. Sekejap ya. Terima kasih. Gurau-gurau. Jangan kecil hati. Terima kasih. Ya, saya pun dah confuse dah ni. Sebab yang ni yang terjumpa. Okay, setting kat mana ya? Audio eh? Betul? Sir, dekat share content tu dia ada tulis automatically optimize. Sir, pilih dia optimize for motion and video. Oh. Terima kasih. Ya Allah. Ini yang sayang kat korang ni. Ya eh. Okey okey kata. Sama. Okey. Boleh eh? Saya cuba lagi sekali. Ya Allah Tuhanku pemudahkanlah urusan. Ini dia PPT punya ni. Kau tak tengok ni pensan ni. Nak menjawab weh. So, every now and then I'll mix a blend okay, of Malay tak dengar. And I'll finish dah tak dengar. The talk first. Then we will have a Q&A session. Right? So, ambil notal. Please learn online community engagement. So this slide is kenapa dia muka dia tak bad, together with Jawatan Kuasa Strategik. So, educational practices. And for service nampak learning eh? Or community based learning, it falls under ini UPM-nya dan saya kasih contoh UPM nanti. Asyraf, dengar tak? Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih Dr. Zaryat atas okay, sedikit penalan sebentar tadi. Dan hari ini saya akan berkongsi berkenaan dengan e-sulam online community engagement. Right? So I think saya dah kongsi saya punya screen. Saya ambil along je eh. Okay, so alright, so I will conduct the talk in English. So every now and then I'll mix a blend of Malay and I'll finish up my lecture first, the talk first. Then we will have a Q&A session, right? So e-sulam online community engagement. So this slide is prepared together with Jawatan Kuasa Strategik Service Learning Malaysia, University for Society or SULAM. Under the Jabatan Pendidikan Tinggi, Kementerian Pengajian Tinggi Malaysia. Last year, we started planning this playbook and it is already available in a number of IT websites. For example, in CATE, this is the playbook for SULAM where it is the guidelines are provided there on how to conduct service learning, how to develop rubrics, the assessment as well. I mean, the plannings are all there. So for the slides today, I will refer mostly from the playbook. So it's just that we're turning it into an e-platform. So why SULAM?
I mean, maybe people have heard of this. I mean, the service learning, or CBL. It actually originated from the Malaysia Education Blueprint 2015-2025 under higher education. We look under the first shift where the initiative to enhance the curriculum, in this case for higher education, so the courses conducted in the university needs to have these high impact educational practices. And for service learning or community-based learning, it falls under the eight HIPS practice, right? So what is SULAM in general? It is actually a course-based credit-bearing educational experience in which the student participates in a structured service activity that meets identified community needs, reflects on the service activity and experiences to achieve desired learning outcomes in such a way as to gain deeper understanding of course content, a broader appreciation of the discipline, enhanced sense of personal values and civic responsibility. So where does this service learning fit in? I mean, it fits in between six different components. I mean, the academic part, the community involvement, practical experiences, internship, civic, community service, or volunteerism. So this is when service learning overlaps between all these six components. There are a few examples, and all this terminology, I mean, may look different, okay? I mean, the activities that involves in teaching and learning method, for example, I mean, one can volunteer at the hospital or take up an internship at the hospital or conduct a service learning at the hospital. But the terminology needs to be clear. The word volunteer is in reference to a student which are freely offering themselves to take part in any organization to undertake a particular task without being paid. And as for internship, these students will take up a training position in the organization that they will have to gain working experience to satisfy requirements for a qualification. And for service learning in this case, it is a learning activity that involves students in a wide range of experiences, and it is often benefiting others and the community, apart from advancing the goals of the given curriculum. So, example for a community service. If students remove trash from a residential yard, they are providing a service to the community as volunteers. So in this case, like gotong royong, I mean, that will be considered as a community service. However, for service learning, when the students remove trash from the residential yard, and then they analyze the trash from what they can found, and when they analyze this the trash collected there, and then they share the results, and they offer suggestions to the community on how to reduce pollution, and then reflect on their experience. That is what we call as service learning. Service learning means that there is an engagement with the community. They will advocate the community, discuss with the community, and they will have a reflection step. So that is the important part of service learning. Service learning is actually an element in a course in order to achieve a specific learning outcome. It is also a form of teaching and learning method. I mean, I am very sure quite a number of you may have experienced teaching service learning, but in this context, maybe have not included a certain, like a reflection or the rubrics or the assessment could be different. I mean, it is all about enhancing the learning experience for the students, improve the community, transformative community engagement, and usually a service learning activity are usually structured, and experiential learning and reflection will take place. Service learning, in this case, is not an episodic volunteer program, and it is not an add-on to an existing university curriculum. Actually, whatever courses that you already have, it's just that you embed them together with the course that you currently have. I mean, the logging, it does not involve a logging set of number of community service hours in order to graduate.
It doesn't involve compensatory service assigned as a form of punishment by the courts or by school administrators, and it should not be one-sided, benefiting only students or only the community. It must benefit all parties. So how SULAM works, I'll give you an example. I mean, for a course, for example, a course in the communication, COM323, I mean, students need to improve their public relation writing skills. That is the learning outcome for this course. And the community needs is that, I mean, the instructor and the students, they found that they wanted to join with the community, to help the community. And in this case, an old folks home, this community needs to develop a newsletter that informs the community of the variety of programs and services they provide. So that is when the instructor will come out with a SULAM strategy, a service learning activity, where students will work at the old folks home for at least 3 hours a week to learn about the organization. Then after they are familiar with the organization, they will produce a monthly newsletter to be distributed within the neighborhood. So that's how SULAM works. It is a combination of bringing together learning outcomes, looking at the community needs, and that's when service is being provided. So what are the key components of SULAM? I mean, the three things that we have to look at as well is the course content, which is really important. I mean, you have to identify which course that is suitable to conduct a service learning. I mean, is it going to bring any meaningful service to the community? And it is a must to conduct critical reflection in every stages during the semester or during the progress of the course. And most importantly, I mean, there are 3 to 4 stakeholders that needs to play a role. I mean, the students is important as well, the lecturer, the community, and highly recommended if we have the industry to get involved. So what are the objectives of SULAM? So SULAM, it is meant to improve students' learning by integrating theory with practice in the real world. So preferably that SULAM is being introduced towards the final 2 years of their program, right? So they have gained some extra knowledge from the curriculum that they have gone through towards their program. And they will also be able to increase their soft skills, civic engagement among students, meet the needs of the community through volunteerism by using students' expertise. I mean, it will create a collaborative environment between students, lecturers, and the community, and provide a platform, an opportunities for agencies, corporates, and NGOs to contribute to the community through volunteering. And of course, the third mission of most universities is that university is there for the society. That's when the service comes into the picture. So what are the effective practices for SULAM? I mean, the first thing is that the assignment must be connected to the students' learning outcomes. That needs to be clear. And the assignment is connected to the course content, and those connections are discussed during class time. In this case, I mean, due to the pandemic, I mean, class time will have to be changed from face-to-face to online. And the service activities are organized and executed with the community partner, not for or to the community partner. And the community partner must be a non-profit. And students and lecturers do not receive payment for their service. And there is a reflection component included in the assignment. Students will have to conduct at least a significant number of hours serving the community partner. I mean, 20 hours is recommended throughout the semester. And the service activities are a graded and required component of the course. Since the pandemic started, I mean, I think all of us are sort of forced to change the way we teach. The methodology needs to be changed, and mainly we have to do it from face to face to online. But for SULAM in this case, for eSULAM, there are possibilities to do either 100% online, 50-50, 60-40. There's a lot of flexibility depending on the situation. And of course, the instructor
will have to plan and strategize for the students. What is e-sulam? It is actually an electronic form of sulam. It is delivered via online platform or other form of digital technologies, platform to be used by students, lecturers, community partners, and other parties, and they will have to collaborate from a distance in an organized, focused, and experiential sulam activity. So everything needs to be changed, maybe no more face-to-face, I mean 100% online, and you will have to use the same platform using the technology that we have. So a typical format of e-sulam is that the instructor will have to look into the course design. I mean, where do we include the e-sulam activity? I mean, they need to identify the location, where do they want to serve, which community that they want to help and assist. I mean, that's when the students will perform the e-sulam, but what has been conducted in a normal manner of sulam, like face-to-face. At that point, students will discover the relevance of the coursework in real world. I mean, this should broaden their horizon, and they would appreciate the value of e-sulam, even though it is not conducted face-to-face. I mean, at the end, the student will complete the assessment. So at any part of the progress of throughout the 14 weeks of the semester, it is important that reflections are being taking place. So what are the elements of e-sulam? So the instruction component, the service component, or both are conducted online. It can be either fully online or partially on-site. I mean, it really depends on the learning outcomes of the sulam course. And of course, depending on the scenario, I mean, from MCO, RMCO, everything will differ. And maybe in the next semester or in the future, the elements of e-sulam can already be introduced, and it could be a practice already. I mean, the community must be able to reach out through online or even face-to-face approach. I mean, the online community service may include the regional, national, or even global partners for service projects. So again, the throughout the course, I mean, structured reflection needs to take place, and dialogue via asynchronous online blogs or text discussion, or via synchronous audio or even video conferencing. So these are some elements which are important to actually, to identify that makes e-sulam. So which technology tools to use for e-sulam activities? There are many available, and I think throughout the past 3 months, most of us are sort of well-equipped or well-trained in getting to know of all these apps which are available for online teaching. I mean, for e-sulam, to conduct e-sulam activities, I mean, to engage with your student, I mean, you can actually use different platforms like Zoom, or even to engage with the community, you can use Zoom, Google Meet, or WebEx. I mean, sometimes with low bandwidth internet, I mean, WhatsApp, Telegram, I mean, the email to disseminate informations can be used. I mean, the instructors may use the PowerPoint with audio assist. So you record your voice going through instruction via PowerPoint. And all these instructions, maybe you want to use other platforms like Moodle or Blackboard or Ultrablast to upload your instructions or conduct activities. And reflections can also be done on Padlet, and in the recording of activities to engage with the community, I mean, how to teach the community how to improve, for example, how to plant money plants. I mean, maybe students can make videos and post it on YouTube and link it together into social media, I mean, like Facebook, Instagram. I mean, the one form of assessment is that the students can prepare e-portfolio, a journal that you can put it up on issue, right? So there are many tools that we can conduct e-sulam activities. It doesn't have to be face-to-face, printing out material,
everything can be done, and I've seen quite a number of examples throughout this semester from other universities and also from UPN, how they managed to overcome the issue of not being able to be having classes face-to-face. They conduct e-sulam activities. So here are some examples of e-sulam activities. I mean, you can actually conduct a background research or gathering best practices or other information requested by the community partner. I mean, for example, this community wants to know how to improve their marketing on to sell products online. So you don't even have to meet them face-to-face. Students can engage them via WhatsApp, I mean, conduct meetings online via Google Meet or WebEx or Zoom, right? So, I mean, teaching or conducting workshops with the benefiting community partner can be done either by recording or streaming platforms, YouTube, for example, Facebook Live, and sometimes you can even engage by creating digital content, social media content, print program materials, other forms of method for information sharing. Sometimes there are courses that requires them to develop apps. Okay, so that can benefit the community partner. I mean, very simple. I mean, you'll be surprised that there are some community who wants to actually promote their product on social media. They have no clue on how to open a social media account, linked it from Facebook to Instagram or even the Twitter. So perhaps the students can come out with a simple video, a standard manual that they can use for or disseminate the information to the community. And another example is by creating virtual educational materials such as webinars. Quite a number of courses adapted this method, and they can undertake assessment to evaluate, looking at feedbacks via phone or web-based services. I mean, with the current pandemic, I mean, there are a few that can actually offer or compile brainstorm strategies on how to provide indirect support. I mean, from volunteers, for example, group online coaching through social media platform. It can be done. There are a few people have been doing it. I saw some from Oopsie. They conducted an online fit-in coaching during the pandemic at home that covers health, in education, business, marketing, IT, and agriculture. So many disciplines that can come together when we do e-sulam activities. So here are some examples that I managed to gauge from the report by KPT. So for UMS, I mean, what we saw that they conducted a STEM for preschoolers at SK Rampayan. They use face-to-face and online, and they also look into, they provide program to overcome depression among the communities in Kampung Kobuni Inanam. So they had an online session between the students and the community, and all these are conducted by the Faculty of Psychology and Pendidikan, UMS. And last month, UITM, the Faculty of Law, they conducted a webinar. It is arranged, and also the moderator is a student. I mean, a final student for the law program in UITM. And for the Faculty of Education, UPM, they also conduct a program, in this case, a competition, Inspirasi STEM Melalui Al-Quran. So you see all... Right. Kita kembali. Dengar balik ke suara. Ya, Doktor. Ya, Doktor. Ah, itu sekadar silingan, faham? Serampang dua mata saya buat tu. So, saya nak check. Aina duduk kat mana, ya? Aina kau ni? Sebelum tu saya nak kena. Saya rasa Aina Syukri kot. Keluar masuk. Siapa yang internet problem tadi?
Semua orang okey ke? Eh, rajin korang betul lah. Okey lah, okey. Okey lah. Ya? Okey. Lain okey eh? Right, tadi saya minta maaf. Bukanlah anak ni. Saya terpaksa buat macam tu. Saya diarah ni. Tapi jangan risau. Link tu memang kena tengok. Saya akan kasihkan dalam WhatsApp nanti. Itu cerita orang. Kita nak buat cerita kita. Tak apalah. Janji tak nak apa-apa. Ada yang tak nampak sang suara. So, basically tadi saya dapat lihat ada yang on off apa. Ada yang log out. Saya tak tahulah pasti dari segi line dan sebagainya. So, seperti saya kata tadi, saya tak nak buang masa. So, basically lepas ni tugasan tu adalah seramai. Kita ada berapa orang? 53 sekarang ni. Adakah ini yang terakhir, Ashraf? Saya rasa yang terakhir dah tu. Semua dah. So, maksudnya ni yang group. Tak ada dah. Masa nak buat pembagian group terus ya. 52. Eh, ada yang keluar. Tolak saya 51. Betul tak? Betul, Rata. Right, satu group berapa? Anda nak buat? Yang ni kena buat eh. Right, nanti saya kasih contoh. Jangan susah hati sebab sekarang zaman COVID. Kamu kena buat CSR. Sebenarnya tajuk CSR ni adalah di chapter 2 nanti. Atau chapter 3. So, ada masalah kat situ? Boleh eh? Sekarang ni saya nak anda bertanya saya berkenaan khusus ini. Mungkin saya tak terlupa ke apa nak tanya apa. Tanyalah insyaAllah. Yang boleh saya jawab. Dan saya kutuk balik dan kita akan habis cepat mungkin lah. Saya tak nak lama-lama buang masa anda. Right? So hari ni awal mula pertama dulu saya nak kasih gambaran dan sebagainya. Pagi tadi ada kelas ke? Ada. Ada. Letih eh? Letih ke? Ke bersemangat? Semangat ada. Saya nampak semangat. Kamu letih ni. Dah lama tak start balik kelas ni. Siapa nak pas subjek ni? Soalan juga apa? Semua nak lepas lah. Kau menjawab Ashraf macam orang yang lepas. Yang lain tak nak aku letih. Baik, saya tak apa. Saya terpaksa ambil headcount juga. Right. Saya terpaksa tanya seorang-seorang sebab saya tak dapat data dan saya termazuri nak sesuatu daripada kelas saya ini supaya nak sebabkan apa sama ada untuk decide untuk ada program lain untuk join. Kalau kelas ni 52 bermaksud kalau yang lepas saya terpaksa tolak lah 110. Kalau 52 besar kemungkinan ada adik-adik kamu dari program lain akan join. Saya tengok dulu lah. Right. Saya tanya jawab je lah spontan ya. Saya akan tick dan saya akan ambil kehadiran daripada webback kehadiran manual. Right. Seperti sedia maklum kehadiran perlu 70%. Kalau tidak, anda tidak dibenarkan untuk mengambil peperiksaan. Right? Benda ni akan dimonitor oleh bahagian audit. So, better make sure lah. Right? Sebab sebab ni saya didengarkan akan ada QR code yang perlu di-scan kalau dilaksanakan semester ni lah. Di-klik. Right? So, klik semua so, ada problem dan sebagainya. So, saya mulakan dengan sekejap saja. Tak ramai 50, saya boleh ni lah 50. Siti Suhaila, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Suhaila kelas mana ya? 7B. Sebentar ya, nak kena buat apa? Kira-kira pula student di mana. Awak 7B ya? Haa, 7B. 7B. Asal mana ya? Pahang. So awak berada di Pahang sekarang. Tak balik ke Uniza betul? Ya. So tak. Okay, so semester ni tak balik lah. So awak di out campus eh. So awak line clear eh. Tak ada masalah. Gurau. Assalamualaikum. Right. 7B seorang. Okay, sah. Wan Ashraf lah. Wan Ashraf dah tahu lah. Tak payah Ashraf. Skip eh. Terima kasih. Jangan kecil hati. Kau kat Bacuk, Rab. Okay. Kau Terengganu. Ashraf Jackson. Mana kau nila Ashraf kantui di situ. Right. Nombor 2, Amar. Assalamualaikum. Amar Zafri. 1. Amar Zafri 2. Ini on device. Amar Zafri 3. Okay, tak tahu. Tak apa.
Mak Zafri. Next, Nur Fitri Balkis. Assalamualaikum. Balkis, kelas mana ya? Kelas C1, right. Berada di mana kampung? Ke di Liza? Oh, kamu dah balik Terengganu jugalah. Right, rumah sewa eh. So, ada apa masalah, okey? Kau Ashraf mulut kau dengan munyah nampak serap weh kantoi. Sorry Fitri. Minta maaf. So okey eh, tak ada masalah. Okey semua. Alright, terima kasih. Asal mana ya? Oh, orang Yoke, orang Koma. Sehat Koma. Koma Perak kat mana? Oh, Kampung Gajah, orang Bota. Orang Bota apa? Orang Gopeng lah, ke atas. Kamu belah mana? Oh, okey okey okey. Orang Datuk Tajuddin ni, tak boleh diganggu. Bahaya. Gurau, minta maaf. Itu saja eh, Balkis, apa? Nur Fitri Balkis. Alright, terima kasih. Alright, kita ada Adam Madib. Adam. Oh, Adam 1. Adam 2. Adam 3 ni mak on device je lah ni. Kantoi dengan mak. Right. Berikutnya, Aina Syukri. Assalamualaikum. Assalam. Ah, Aina apa khabar? Sehat? Baik. Aina kat mana? Dekat rumah, Pahang. Orang Koi, kat mana Pahang tu? Ke Pahang. Sorry, Pekan? Ya. Yeah. Oh, ya. Yeah. Orang Pekan, orang Datuk Najib. Right, sehat nak? Kelas mana ya? 7A, kelas 7A. 7A, ini orang hebat, orang AA ni. Right, satu. Ada apa-apa masalah? Okay? Tak ada apa-apa masalah. Doktor oh. Sihat? Alhamdulillah, macam pernah ngajar dulu je. Ha-ha. Saya pernah ngajar ke tidak ni? OM eh? Pernah, ha-ha, OM. Oh, sudah. Jangan dendam ya. Tak. Gurau saja. Right, terima kasih sudi masuk kelas saya. Okay, right. Ada apa-apa masalah? Tak ada eh? Tak ada. Ramah faham. Terima kasih. Next, Amar Zafri. Assalamualaikum. Betul juga kena buat stok. Oh, ramai lelaki semua apa? On gadget. Satu Amar, Amar 2, Amar 3. Adam, Amar sama jugalah. Right. Kita ada, terima kasih. Dan kita ada Amri. Assalamualaikum Amri. Amri Anafi. Amri Anafi sama lah juga. Satu. Amri 2, 3. Tiga orang gadget. Right. Next, Ani Sofia Abu Sufian. Uish, hey, okay. Assalamualaikum. Apa khabar? Sehat eh. Dengan handphone. Tengah apa? Kerja ke? Tengah cross the state? Oh, berjalan-jalan di mana ni? Pulau ke? Dekat KL. Okay. Orang KL ke? Tak. Saya dari Langkawi. Tu dia. Jauh berjalan. Masuk kelas dari Langkawi. Alright, alright. Jangan buang sampah di Langkawi. So kamu di Langkawi eh? Makan angin. Duduk KL. Betul? Datang KL. Okey okey okey. Dari Langkawi datang KL. Betul? Telinga saya sound trouble, minta maaf. Betul ke? Awak orang Langkawi, betul? Ha. Langkawi belah mana? Padang Maksirat. Padang Maksirat. Okey, dekat airport. Right. Awak jauh sangat berjalan. Tak ingin nak mai Kuala Lumpur ke? Tak. Ada urusan keluarga, tak apa saya gurau, jangan kecil hati. Faham tu. Saya kalau orang impun ni saya minat. Tak apa. Bila balik Langkawi? Next week ke. Tak apa. Kelas jangan kantoi lah. boleh apa vacation sambil dengan impun, tak apa. Janji okey. Tak ada masalah saya. So kelas apa nak? Lagi sekali? 7? 7A. 7A. Okey. Terima kasih. Enjoy your day. Saya tak mahu kacau. Terima kasih. Nah. Selamat berjalan di Kuala Lumpur. Right. Okay. Ini ada apa-apa lah? Tak ada masalah lah. Okey. Cepat dia letak. Okey. Terima kasih. Right. Kita ada Hanis Zahirah Zamri. Kena sebut betul-betul. Sekejap. Ya, apa khabar? Assalamualaikum. Sehat? Salam sihat.
Di Terengganu ke? Tak, kat rumah. Rumah di mana? Penang. Oh, Encik, orang Penang. Penang tahu mana? Pulau ke Seberang? Seberang. Seberang tahu mana? Pematang? Area Batuut. Area Batuut. Oh, ini orang kuat ni. Okey, tak apa, tak apa. Bagai jam ke apa? Tak, penaga atas sikit daripada tu. Wah, hang, penaga Batuut tak mana border tu. Takut dia tu tak tahu lah. Hai, saya orang sana, sekapai. Faham, penaga tu faham. Itu orang kuat-kuat tu. Itu semua apa, Master Ali ni orang. Tak apa. Sihat ke? Kelas apa? 7B. 7B kelas Ashraf lah. Ha ni. Okey. So ada masalah apa ni? Okey lah. Tak mau main balik sini lah. Setakat ni okey kot. InsyaAllah. Wah, seronok. Apa, boleh keluar sama apa? Boyfriend ke apa? Tak ada. Oh, right. Terima kasih. Terima kasih Nisa. Right. Yes. Pernah ajak ke? Pernah. Oh, okey. Saya minta maaf. Terima kasih. Assalamualaikum. Salam. Kita ada Atira Fendi. Pinang seorang Langkawi KL. Right. Atira Fendi, Assalamualaikum. Tak dengar suara, cik. Atira. Saya dengar awak ni. Tapi... apa khabar? Handphone juga. Atira kat mana ni? Kat rumah. Rumah ke dating? Rumah kat mana? Dekat Pahang, Kuantan. Oh, orang ku. Ramai orang tuan ku. Sehat kelas? Alhamdulillah sehat. Kelas 7B. Oh, kelas Ashraf. Okey. Jana okey belajar? Tak ada masalah? Alhamdulillah setakat ni okey. Alright. So okey nah. Pahang okey lah kot. Tak banjir insyaAllah. So you duduk kat town Bandar Pahang lah eh? Mm-mm. Eh Bandar Pahang dekat Kuantan lah. Haa ya. Right. So thank you. Ada apa-apa nak cakap lagi? Tak ada. Ya cepatlah letak kan. Terima kasih. Assalamualaikum. Gurau ya yang mati. Right. Terima kasih. Dan kita ada Ayu Juliana. Ayu. Ayu satu. Ya, doktor. Kuat suara. Apa khabar awak? Sihat? Ayu sihat ke? Di mana sekarang? Di rumah Selangor. Selangor? Alhamdulillah. Selangor di mana? Di Rawang. Okey, sungai geng-geng sana lah. Okey. Kelas apa ya? Kelas 7A. 7A. Right. So, terima kasih. Ada apa-apa ke Ayu? Okey. Tak ada masalah. Oh, tak ada masalah. Tak merentas kampung awak mana? Memang orang Selangor? Kampung Kelantan. Ha? Kampung Kelantan. Oh, Mek Ayu lah ni. Tak balik kampung? Tak pun. Sebab atuk ni ada kat KL. Oh, jadi orang KL ya? Eh? Orang KL. Alright. Kau Ashraf tu menggeleng kepala. Orang kampung tak mengaku kat. Kelantan kat mana? Ayu? Kelantan dekat Temangan. Dekat mana ni tak dengar? Dekat Temangan, Kampung Pau. Oh, okey. Macamlah saya tahu tapi tak apa. Terima kasih awak dah duduk KL ke okey tu. Kau gelak Ashraf, kau asam kau. Terima kasih. Terima kasih ya. Yang kecil hati. Okey Ayu, terima kasih. Tak ada masalah. Right. Dan kita ada Almira Amani Abdul Malik. Hello. Yes, Assalamualaikum. Ya, selamat. Sihat. Assalamualaikum. Kat mana ya? Alhamdulillah sihat. Duduk dekat Kedah. Kedah tak mana? Area Kulim Serdang. Oh, Kulim Serdang Bandar Baru. Aha, ya. Yeah. Okey, awak sihat? Awak suara ketak-ketak. Antara pekerja. Ha? Dengar suara ni ketak-ketak-ketak. Ingat awak duduk kat Siam. Jangan marah. Dah maaf. Dah okey kelas apa nak? YouTube. Ya? Kelas YouTube. Amira kelas mana? 7A, B, C. Line. Okey. Kedah ada masalah line. Right. Dah lah. Tak payah susah hati. Amira, Amani ada balik. Right. Kelas C. Kelas C. Kelas C. Kelas C, doktor. Tambah,
Ya? Si, si. Di Bangkok? Tak ada. Kenapa? Oh, si. Si. China, China. Okey, okey. Sebut yang tu. Alright, boleh faham. Alright, terima kasih. Eh. Saya dapati kalau ikut ni memang line problem sikit. Eh. Tak ada masalah. Eh. Alright. Okey, terima kasih Amira. Ada apa-apa ke? Tak ada. Ah, tak ada. Selamat. Ha? Berapa jangan menilau-menilau sangat kata. Okey, assalamualaikum. Baik, kita ada Fariza. Fariza, assalamualaikum. Waalaikumsalam, doktor. Oh, apa khabar? Sihat nah? Sihat. Fariza doktor duduk sihat. Di mana ya? Saya Rompin, Pahang. Oh, sihat. Awak sedih ni suara. Tak je lah. Oh, ya, ramai orang Pahang. Ya, oh, okey, okey, Rompin. Ya, ada apa masalah? Okey. Alhamdulillah tak ada lagi setakat ni. Eh, jangan cari masalah. Doa banyak-banyak minta simpang tu. Pemuda urusan dah semester 7. Alhamin. Ya Rabbi Amin. Kelas apa ya? Saya 7B. Oh, orang 7B. Gaya cakap macam cikgu bahasa Melayu. Okey, okey. Right, terima kasih. Terima kasih. Ada apa-apa lagi? Tak ada masalah. Tak ada, tak ada. Tak ada. Right, terima kasih. Right. Thank you. Right. Kita ada Fazlina, saudari Fazlina Salihat, Salihin. Kena sebut betul-betul. Eh. Fazlina Salihin. Saya. Ya, yeah, oh, memang. Dia menyambut pun suara pun mendalam tu. Apa khabar awak? Di mana awak berada? Saya kat rumah Selangor. Selangor. Awak orang Selangor macam Sultan Selangor punya suara lah. Ais, gurau, gurau. Fazlina kat mana? Ngebulu. Amboi. Cak Sungai Buloh kan senang sebut Sungai Buloh, Rawang, Selangor, beb. Gurau-gurau. Okey. Ada masalah kelas apa? Kelas C. C eh? Awak macam sedih nak sebut C tu. Kena bangun. Awak semester 7, saya 7C. Relax bro kan, tak ada masalah. Okey, terima kasih. Ada masalah? Tak ada. Alright, terima kasih. Assalamualaikum Manis. Anis. Waalaikumsalam. Apa khabar? Hari pertama ramai pakai handphone. Ani kat mana? Ani kat rumah. Oh, of Tengganu. Course kat rumah dia. Tengganu. Ulu Tengganu? Dekat Padang Midin. Oh, ini orang kaya ni. Rumah Padang-Padang ni. Sihat nak? Sihat, Alhamdulillah. Rasa panas gurau. Okey, ada apa masalah? Kelas apa ya? 7A. 7A. Tak ada masalah. Alhamdulillah. Bagus-bagus orang Tengganu ni memang bagus, tak ada masalah. Okey, okey. Okey. Okay. Gurau ni saya ambil hati. Baik, terima kasih. Okey. Okay. Right. Yang kedua, saudari ke saudara? Hazimah binti Ibrahim saudari lah. Kan? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oi. Sambutan yang kasar juga. Apa khabar? Boleh tahan. Khabar baik. Oi, jangan saya gurau je. Hazimah kat mana ni ya? Saya kat rumah, Tengganu. Oh, Tengganu garang siut. Ganah ni. Kat mana kat Tengganu ni? Dekat ni, Gong Badak je. Kat tepi Uniza ni. Wow, patutlah semacam. Okey, okey. Jangan marah. Rumah ke rumah sewa tu? Rumah. Tapi rumah ayah saya lah, bukan rumah saya. Saya tak ada. Alhamdulillah, insyaAllah. InsyaAllah, insyaAllah tu. Tak apa, tak ada masalah. Right, Hazimah ada masalah. Okey, kelas apa ya? Kelas C. C, oh. Very, very gentleman. Okey, terima kasih. Ada apa masalah, Hazimah? Okey, nak? Tak ada. Alhamdulillah, tak ada. Okey, ni semua semester 7, eh? Right, terima kasih. Ada apa-apa? Oh, letak awal, betul lah. Tak ada apa-apa. Okey, okey, okey. Jangan marah. Okey, terima kasih. Dia tak marah. Okey, okey, okey. Right, bagus, bagus. Alhamdulillah. Dan kita ada Humairah Ahmad. Dia lari lah, Humairah. Hilang pula. Humairah Ahmad Ifan. Humairah. Humairah 1, 2, 3. Right, tak apa. Kita sangat baik. Dan kita, Humairah, assalamualaikum. Ya, salam. Ya, di mana ya? Dekat rumah. Kat Kuantan. Kuantan. Oh. Orang Pahang memang, wow, cakap memang seketul-seketul tu. Di Kuantan je, Taman Tas ke apa? Kubang Buaya.
Oi, nama kambat kau pun takut aku. Okey. Gurau, gurau. Awak sihat? Sihat. Alhamdulillah. Ada pun kelas apa ya? Kelas B. Kelas B, okey. Kelas B ni macam anak murid aku lah. Sihat ke? Nama. Ada apa-apa, Maira? Okey? Okey, tak ada apa-apa. Okey. Orang kuih ya, steady ya, kurang bias ya. Kau jangan cakap banyak Arab, dia campak kat situ eh. Kurau, jangan banyak buat. Dan kita ada siapa yang ni? Fari, kalau dah sebab dia bertukar, saya minta maaf. Fariza dah ke? Tidak, tak habis. Dah. Okey, terima kasih. Jelas dan nyata siapa ya. Almira Amani Adul Malik. Amira tak ada. Okey. Husna Madia, Madiha. Saya doktor. Ya, assalamualaikum. Apa khabar? Waalaikumsalam. Khabar baik alhamdulillah. Di mana ya? Pakai handphone ni cross country juga ke? Saya dekat Terengganu. The orang Terengganu. Tapi ada dekat luar ada urusan sikit. Fuh, itulah macam mana insting saya kata mengatakan kamu di luar. Saya tak betul tahu. Tu. Tak apa, buat urusan dia dah tu. Awak okey, kelas apa? Saya kelas 7A. 7A. Dah selesai urusan belum? Belum lagi? Belum lagi. Sikit-sikit. Teruskan urusan. Okey, tak ada masalah. Terima kasih, Rata. Terima kasih, Rata. Tak ada hal, tak ada hal. InsyaAllah kita tak ada masalah. Okey, next. Irfan Sapuan. Ya, saya. Saya khabar saudara. Sehat saudara. Alhamdulillah. Irfan kat mana, Fan? Saya kat Perak. Oh, orang koma. Yuk, kat mana Yuk? Duduk yang Perak tu. Ada kat Ipoh. Orang Ipoh. Ay, ada kat Ipoh. Rumah mana? Rumah kat Ipoh lah. Orang Ipoh lah. Orang bandau. Tak apa. Sehat lah. Fan kelas mana, Fan? Saya kelas C. C? Awak ujung C tu sebelahan ni, saya pun. Okey, terima kasih. Ada masalah, Fan? Ada urusan kot? Kat sana tengah keluar ke? Tak ada. Okey je. Boleh lah. Okey. Kau boleh lah. Sekarang aku tak kelas. Esok lah kelas. Kau jangan buat macam ni. Pandai-pandai makan, pandai simpan. Faham? Okey. Terima kasih. Right. Ni nama nak dekat-dekat. Izzah. Apa khabar? Saudari Izzah. Assalamualaikum. Satu. Assalamualaikum. Jawab juga. Assalamualaikum. Apa khabar? Di mana? Ada dekat Kota Baru. Oh, ni KB, Mac eh? Kantan. Ni dekat Newcastle lah ni? Ya. Yeah. Kat Newcastle ke? Tak, kat rumah je. Cancel kat rumah sini. Oh, Newcastle bukan Kota Baru eh? Tak sure pula. Dah gurau. Jangan marah. Saya tu. Okey, tak apa. Awak kelas mana ya? Asal? Kelas. Oh, kelas. Kelas B. Baru saya tahu dah tu. Kelas? Kelas B. Bangkok. Kelas B. Oh, aku terkenal dah nama ni. Nak ngajar dulu ya? Pernah. Garang awak ni ya. Tak. Ada apa-apa masalah? Gurau, Mek. Okey, terima kasih datang. Right. Terima kasih. Ada, dan kita ada saudara Khairuddin. Khairuddin. Satu, dua. Doktor? Derham dulu. Ustaz kan? Ustaz kat dunia ni lah. Assalamualaikum. Ustaz kat mana? Ada kat surau eh? Alhamdulillah. Surau mana dia? Apa ni? Tak ada, saya kat rumah doktor. Alhamdulillah. Kat rumah mana? Rumah kat Gombak. Budak KL. Tengah pusu. Ada di sana. Sungai Pusu, alhamdulillah. Kalau Greenwood, masya Allah. Aku gurau, Din. Jangan marah. Okey, Din. Kelas apa, Din? Okey, apa ni? Kelas apa? Kelas apa? Kelas C. C, alright. Ada apa-apa dia, Din? Kau tengah kat luar tu? Apa ni? Tengah kat luar ke kat rumah? Ada kat luar. Alhamdulillah. Tahu, tak apa. Dengar background tu bunyi lain. Okey, tak apa. Buat berhati-hati memandu. Bawa motor? Okay. Tak ada kereta. Okey, kereta. Jemput ke friend apa? Tak ada lah. Okey. Tak apa, teruskan. Okay. Take care. Assalamualaikum.
Alright, kita ada Mazlinda. Ya, Doktor. Assalamualaikum, apa khabar? Adam, aku baik. Di mana ya? Kedah. Kedah taman mana, Cik? Sungai Tani. Sungai Tani taman apa? Taman Ria Jaya. Taman Ria, okey. Taman Ria belah kat pasar malam tu lah. Ya. Oh, orang kuat tu. So, sihat ke? Sihat ke, Cik? Dah cengengnya. Sihat, sihat. Sihat, sihat. Ni keluar ke? Dah, dah, dah rumah. Betul ke? Ya. Alhamdulillah. Kelas apa? B. B, okey. Terima kasih. Ada apa-apa, Mazlinda? Tak ada. Alhamdulillah, saya dah tengok. Saya buat account je ni. Ada yang dah keluar satu, right. Muhammad Nazri, Assalamualaikum. Satu, dua, Nazri. Baik, tak apa. Muhammad Supri. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Supri, kat mana Supri? Apa? Makin tidur kan? Awak duduk di mana ya? Duduk Dungun, Terengganu. Orang Dungun. Dengar suara okey eh? Okey, okey. Tak ada masalah? Betul? Tak ada masalah. Okey, makin tidur kan ni? Eh? Suara lain lah, rock sikit lah. Eh, tak ada lah. Fokus, fokus. Fokus, fokus. Alhamdulillah. Bagus-bagus. Kelas apa? C. Okey, right. Terima kasih. Ada apa-apa ni? Tak ada lah? Tak ada. Okey, bere-bere boh. Okey, terima kasih. Kita ada Nur Alia Aliza Alawi Syakir. Yes, saya. Nama awak Nur Alia Aliza Alawi binti Syakir? Tak, binti Alawi Syakir. Oh, binti Alawi Syakir. Okey. Jenuh nak angkat nikah awak ni. Dah gurau. Gurau-gurau, jangan ambil hati. Bagus-bagus. Awak kat mana ya? Dekat Kuantan. Oh, orang Pahang ni memang gagah setia betul. Ramai Kuantan ni. Okay. Ada masalah? Okay. Tak ada. Okay. Apa kelas apa ya? 7A. 7A, Alhamdulillah. Ada masalah tak ada eh? Ada. Okay. Sama. Dan kita, yang tadi tu saya gurau tau. Jangan ambil hati. Okay. Eh, tak ada apalah. Nasib boyfriend kau lah. Okay. Kita ada Nur Natasha Alia Kaiser. Ni pun ni boleh lah. Nur Natasha. Khabar. Assalamualaikum. Salam. Di mana ya? Oh, semua handphone ni lain ni. Melaka. Ya? Natasha kat mana ya? Melaka? Haa. Orang Melaka. Oh, macam mana parlimen awak? Dah ada kerajaan dah? Melaka kat mana? Melaka kat mana? Bukit Katil. Bukit Katil. Oh, dekat apa? Apa? Bukit Beruang lah. Oh, ini orang have-have ni, kayangan ni, Bukit Katil. Tak ada lah. Ini orang politik ni, tempat duduk tu, Bukit Beruang tu. Dengan Bukit Katil. Bapak kerja kerajaan eh? Tak adalah swasta. Oh, lagilah have duduk Bukit Katil. Right. Awak kelas apa ya? Ya? Yeah? Kelas apa ya? Kelas C. Kelas C. Alhamdulillah. Awak memang orang Melaka ya? Haa. Oh, nasib baik kau tak cakap Melaka kat sini. Kau tidak kena hamput aku. Okay. Tak maaf Natasha. Orang Melaka ya faham. Okay lah. Terima kasih. Tak ada masalah. Alright. Okay. Then Nur Adina. Ya, saya. Assalamualaikum. Apa khabar? Salam. Di mana? Okay. Terengganu ke Kelantan ni? Kedah. Awak slang lain. Terus jadi macam ni. Kedah tahu mana? Alostak. Oh, Alostak. Okay. Alostak ni di bandar Alostak ke? Di Pekan Rabu ke? Jalan Alam Gudu? Dah. Tandok. Oh. Nama Tandok. Buah Alostak jauh juga Alostak dengan Tandok tu. Ini semua nama nak up lah. Dekat je lah. Oh, tahulah. Jangan marah. Jangan marah. Saja je gua. Orang kata sensitif. Awak kenapa lah? B.
B. Apa line okey kot dah alo ustaz tu. Okey. Okey okey. Terima kasih. Ha, jangan buat malu orang Langkawi line pun okey. Orang Langkawi Michael. Hampa betullah. Okey. Cikgu Rau terima kasih. Next nama siapa tak sebut. Ah ni saya nak tengok apa nama dah. Nur Farah Fatini. Nur Farah. Ya, yeah, doktor. Ya, kesian boring kan. Saya minta maaf lah hari pertama ni macam ni. Nur Farah kat mana ya? Dekat Terengganu. Terengganu di di belakang Uniza ke? Eh, tak. Oh, jauh. Tak, Besut, Besut. Oh, Besut, orang Kelantan. Ah, ya. Yeah. Taklah, tak oh, Kelantan. Tak mengaku tak dengan Nur. Saya mau pergi tempat Tembila lah senang. Kat sana ada IB juga, Dr. Mazuri aja. Ah, boleh, boleh. Gurau. Awak kelas apa ya? Kelas B. Alhamdulillah. Ada masalah? Tak ada. Nah, okey je. Okey. Okey, terima kasih datang kelas okay. Ini. Baik. Nur Fitri Balkis. Assalamualaikum, apa khabar? Kelas apa? Eh, minta maaf. Sebab sistem webback ni ada yang keluar masuk. Saya minta maaf ya. Jangan marah. Itu insyaAllah tak insyaAllah tu minta maaf ya. Okey. Nur Solehah. Saya ikut nama ni. Wah, dia, yeah. dia patah balik. Nur Solehah. Assalamualaikum. Yeah. Okey ke? Okey. Okey. Nur Solehah kat mana ni? Kat rumah. Kat rumah di mana ya? Pahang. Pahang kat mana? Kat Temeloh. Temeloh? Temeloh ke? Ya, ya betul. Oh, ini betul-betul ikan kuih betul ni orang ni. Ikan patin ni geng. Betul? Ha, ya. Marah, marah kau. Minta maaf. Kelas apa ya? Tak dengar suara tak apa. Kelas A. Kelas A. Line awak tak berapa nak clear lah tapi tak apa. Temeloy. Right, ada apa-apa? Tak ada. Soleha? Okey, elok-elok. Terima kasih. Berapa boleh? Right. Ada apa Soleha? Okey, tak apa. Right, kita ada Nurul Hayati. 049449. Kasih nombor matrik sekali. Bagus orangnya. Ya. Dah ke? Belum, Hello. Doktor. Belum, belum. Okey, ya. Yeah. Nombor matrik awak lawa lah. 049. Oh, okey, teruskan. Duduk di mana ya? Kak Yuniza, doktor. Wih, kau memang orang kuat Yuniza. Duduk kolej. Kau pada apa, uniform eh? Ah, pada uniform, doktor. Wah, betul lah. Muskil siut. Semester 7. Senior duduk dalam kolej. Pada uniform je. Kau polis ke watania? Palapis. Palapis udara. Memang sekening. Okey, okey. Selamat. Ya, yeah, doktor. Puan sihat, Puan. Eh? Boleh panggil Puan. Yeah. Dah tahu dia belum ni? Eh? Belum tahu dia lagi, doktor. Tak cukup planning lagi. Tak apa, insyaAllah. Korang elok-elok lah. Kau masih berlari lagi keliling Uniza tu? Orang tak ada tu? Kuarantin, doktor. Baru masuk. Kau masuk? Ah, tak apa. Okey, tak apa. Makan semua ditanggung. Kau duduk rehat je. Tahniah, tahniah. Apa, thank you for your service. Oh, maksa dia cakap kan. Ada masalah? Tak ada. Elok eh. Saya gurau-gurau juga. Awak pelapis-pelapis ni, jangan jadi kuih lopis sudah. Okey. Bye, doktor. Okay. Alright, take care. Take care. Very, very take care. Dan nak final-final jangan. Kau nak seronok-seronok sangat kan patah riuk kan? Nak kerja macam mana? Awak nak minta masuk ke? InsyaAllah, doktor. Oh, nak masuk servis eh? Okay, good luck. Ada lagi ke skim graduan? Bukan UPNM lah sekarang? Palapis ada, doktor. Okay lah. Buat balak elok-elok lah. Banyak kat atas bahu tu senang sikit. Priority. Okay, gurau, take care. Alright. Okey, doktor. Faham, faham. Awak dah fikir masak-masak dah awak nak jadi askar? InsyaAllah, doktor.
Okey, sekarang insya-Allah esok kau buat kau tak ada kau apa? Kau tak couple lagi, kau dah couple esok, kalau kau couple dengan askar tak apalah. Tidak problem nanti. Ha, tak apa, take care. Eh, saya serius, saya 10 tahun. Saya TJP 10 tahun darat. Okey, tak apa. Terima kasih. Take care nah. Saya minta maaf. Itu your personal. Baik, doktor. Terima doktor. Eh, asal betul-betul awak kan? Sama-sama. Awak asal betul-betul? Asal Johor. Oh, bangsa Johor tak apa. Memang ganas kau tak apa. Teruskan. kelas confirm balik 7A eh? 7A doktor. 7A eh, confirm semua eh. Right. Terima kasih. Take care. Betul-betul lah. Sama doktor. Right. Okay, sama-sama. Dan kita ada Rozaimi Hakim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam doktor. Rozaimi kat mana mi? Saya Dungun Terengganu. Dungun Terengganu. Okay. Line okay. Alhamdulillah. Sihat semua. Sihat doktor. Okey, ada masalah. Tu kelas apa ya? 7C doktor. 7C, 7C. Alright, terima kasih. Kita ada last kali ini siapa ni? Sao, ini nanti kemudian. Kita ada Syafiq 4527. Syafiq. Syafiq. Buat apa ni? Ini urusan lagi banyak. Syafiq. Syafiq marah kat saya ke Syafiq? Ya, doktor. Apa khabar Syafiq? Banyak apa tengah apa planning lepas ni? Macam nak outing ah. Awak sihat? Awak tak mati? Tak ada apa. Pecah. Nasib baik kau dekat rumah sewa doktor. Ha? Tertekan. Oh, tak apa tak apa. Teruskan. Syafiq di mana ya? Syafiq, di mana awak berada sekarang? Ini mesti kau tepi jalan ni. Syafiq satu. Line tak clear, line tak clear Syafiq. Right. Ni awak keluar ke? Oh maaf doktor. Saya ada ni doktor. Saya ada dalam rumah. Rumah, okey tak. Rumah kat mana? Rumah kat mana? Line tak apa-apa nak ni. Dekat belakang Uniza, rumah sewa. Kat belakang Uniza. Korang tengah nak projek nak keluar petang ni lah. Okey. Ada masalah? Setakat ni tak ada doktor. Cuma line je lah putus-putus sikit. Line putus-putus belakang Uniza, faham. Taman Bistari ke apa? Mana apa lah? Weh, tempat duduk kau tak tahu. Baru pindah cover line. Baru pindah cover line. Tak apa, tak ada masalah. Okay. Last apa ya? Gombok Jin eh? Last apa lah? A, B, C. Kata. Ha? Tak dengar bro. 7C doktor. Okay, better. Cina. Yeah. Right. Take care. Nanti kita sembang. Okay. Terima kasih. Dan tak kira tak apa. Nanti. Okay. Jangan susah hati. Right. Kita ada Syahira. Syahirah dah ke? Belum. Syahirah 049646. Assalamualaikum. Ada doktor. Dah ke belum? Belum. Apa khabar awak? Awak di mana? Kat rumah Kedah. Kedah di mana? Kedah dekat Sik. Sik Yan. Sik. Apa tanya awak? Tanya Nawai ke? Ya, Sik. Okey. Sik lain. Sik Baling. Apa? Cakap Baling sikit. Good night. Ya, gua yang marah kan. Ini siang kuat okay. Tadi. Dah mana kedak Baling di apa? Di Bandar Baling ke? Kau nak buat air ke Pengalau Hulu? Bukan Baling. Sik. Bukan Baling. Sik. Itulah cakap ke Hang habis Siam dah. Hang punya apa? Dia ada ni pendek eh. Pokok hijau apa? Ada balik Siam ah? Ada. Tak mengaku Kedah, Melayu Kedah ha. Kedah. Okay. Kelas apa nah? Kelas 7B. 7B alhamdulillah. Jaga dia. Ni pun nombor matrik cantik ni kata. Okey, jaga dia. Terima kasih kan. Okey. Tak ada. Orang sik je okeylah. Okey. Tak pi Langkawi ah? Tak pi.
Okey. Okey, right. Terima kasih. Okey, sama. Siti Nur Suhada. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, doktor. Di mana? Ada dekat rumah. Of course, di rumah. Di rumah di mana? Pasir Mas, Kelantan. Oh, Mac. Alright. Wow, Pasir Mas eh. Gold Sand lah. Hah? Awak duduk di Gold Sand lah. Gold Sand? Ha, Pasir Mas? Gold Sand. Okay. Okay, gurau-gurau Mac. Jangan marah Mac. Sihat Mac? Sihat doktor. Orang Pasir Mas ni memang mama ni. Mah berak. Okay. Sihat semua. Kelas apa ya? 7B. Ada dengar suara belakang tu minta maaf. Wow. Okey, ada masalah apa-apa? Tak ada, doktor. Okey, baiklah. Terima kasih. Alhamdulillah. Terima kasih, doktor. Sama. Jangan gurau-gurau. Jangan kecil hati, eh. Right. Terima kasih. Sudah. Right. Siti Nur Hidayah. Habis ni. Sikit. Ya, doktor. Ya, Assalamualaikum. Apa khabar? Waalaikumsalam. Kau baik. Di mana ya? Di Johor Bahru. Oi, ini bangsa Johor betul. JB. Area mana JB? Setulang? Kempas. Oh, Kempas. Okey. Right. Okey ke? Okey. Line okey. Semua okey. Ada masalah. 97. Kelas apa ya? Saya kelas 7A. Okey. Terima kasih. Sama-sama. Ada apa ya? Tak ada apa-apa. Ini kau tengah berjalan ke mana ni? Ke Dangga Bay ke? Pakai handphone ni? Oh, komputer saya lag. Oh, dan kau kasi alasan orang Johor. Cekap. Okey. Gurau saja. Terima kasih. Right, kita ada Siti Suhaila. Assalamualaikum. Siti Suhaila. Saya dah tadi. Oh, dah. Minta maaf. Minta maaf, Mes. Saya memang masalah saya ni. Dia tertimbul nama kamu pula. Right. Siti Zulaika. Ya, dah ke? Saya. Salam. Di mana? Petaling Jaya Selangor. Oh, ini orang PJ. Petaling Jaya Selangor. Session berapa kamu? Session 4B. 4B. Oh, itu orang kayangan tu. Tak ada. Gurau saja. Awak sihat? Alhamdulillah, saya doktor. Okey. Tak balik kampung eh? Tak. Lemang tak tak balik. Lemang Selangor. Right. So, awak kelas apa ya, Siti? 7B. 7B. Right. Terima kasih. Tak sama, ada apa-apa Siti lagi nak cakap ke nak share? Tak ada, doktor. Alhamdulillah. Tak ada apa-apa setakat ini. Ini jarang jumpa orang PJ nama Siti ni. Nama glamour KL apa? Tak ada nama glamour, doktor. Orang KL mana tahu. Jarang orang KL nama Siti Aminah. Ni jarang. Ini nama perempuan Melayu terakhir ni. Tak ada. Gurau. Alhamdulillah. Terima kasih orang PJ, doktor. Okay, take care. Right. Then we have Umi Kalsum. Sorry, saya bukan Umi Kalsum. Saya minta maaf. Swan Cheng. Apa khabar? Swan? Apa nak panggil? Betul ke? Swan Cheng satu. Amoy? Mana Amoy? Tak ada. Hilang dah. Tak apalah. Swan Cheng, dengar ke? Tak apa, right. Kita ada Syafiq Dafiq. Hello? Syafiq satu, Syafiq dua, Syafiq tiga. Right, tak apa. Dan kita ada Umi Kalsum. Umi Kalsum, Assalamualaikum. Umi Kalsum. Waalaikumsalam. Ya, doktor. Ya, apa khabar? Sihat awak? Awak di mana ya? Saya di Kedah. Kedah di mana? Pendang. Alhamdulillah, orang Pendang. Sihat ke? Sihat, Alhamdulillah. Okay, ada masalah apa? Awak kelas apa ya? Kelas 7B. 7B. Okay. Ni tak mana ni? Untuk keluar ke apa? Tak, duduk kat rumah. Oh, duduk kat rumah. Semua bagus yang apa ni. Alhamdulillah. Terima kasih. Gua, Ana. Bagus. Ada apa masalah? Tak ada, Ana? Tak ada.
Okay, alhamdulillah. Take care. Right. So kita ada siapa lagi? Ya, sama-sama. Sama-sama. Ni apa? Rozaimi Hakim. Dah ke? Dah A. Dia ni. Dah, dia tu. Assalamualaikum. Ya? Belum lagi? Assalamualaikum, Mi. Di mana, Mi? Dah, eh? Dah, dia tu. Oh, sorry, sorry. Saya minta maaf. Dia pun okay, dah baik. Right, dan saya rasa last kali Zahilah lah kot. Zahilah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Doktor. Apa khabar? Sehat di mana ya? Alhamdulillah, sehat. Ipoh, Perak. Orang Perak. Orang Manjung lah. Okay, sorry. Ipoh, Perak lah. Right, right, right. Right. Di taman mana lah? Di town? Ah? Di Bandar Ipoh ke? Di mana? Oh tak, dekat Gunung Rapat. Oh, okey, okey. Right, Gunung Rapat belah ICT apa? Sorry, apa nama tu? Lupa. Sunway punya tu lah. Jalan ke sana, ke... Yang tu Tambun, sir. Oh, tu Tambun. Ini Gunung Rapat. Okey, jalan turun bawah nak pergi Gopeng? Ah, ya. Yeah. Okey, okey, okey. Jalan lalu flyover tu lah kan? Hotel apa tu? Hmm. Lupa. Okey, okey. Bagus, bagus, bagus. Sihat. Ada kelas apa ya? Kelas C. 7C. Right, kelas C. Right. So, right. Saya rasa siapa yang lagi saya tak ni ya? Doktor, ada orang yang tertinggal. Siapa yang tertinggal? Kalau dia mengakulah. Kalau dia tak nak, tak apalah. Saya nak buat macam mana. Sebab saya nak, saya assume 50 orang lah budak student kelas ni. Betul ya? Saya belum, Doktor. Saya, oi, jangan marah. Syafika, Assalamualaikum. Apa khabar Syafika? Waalaikumsalam. Sihat, Alhamdulillah. Di kelas mana mula? Ha? Kelas mana? Duduk kelas mana kelas? Saya kelas 7B. 7B. Duduk di mana Syafika? Duduk di Kelantan. Kelantan. Syafika di mana Kelantan ya, Mek? Di Tanah Merah. Tanah Merah, right. InsyaAllah. Sihat, ha, Tanah Merah? Alhamdulillah, sihat. Boleh berbas tiba-tiba apa? Boleh apa? Boleh apa? Awak tak kecek Kelantan, Mek. Lain mana dah. Cakap bahasa Melayu kiil dengan hamba kenapa? Aku tak faham. Tak ada, saya gurau. Okey, tak ada masalah ya, Syafika. Terima kasih. Ah, tak ada. Okey, terima kasih. Okey, okay, saya dah tahu kebaikan pecahan ni. Right. Ada siapa lagi ya? Ni, Amor ni kat mana? Shuo Cheng. Ucheng. Ya, doktor. Ah. Ni Alma. Ya, dengar. How? Are you okay? Dengar ke? Okay. Dengar. Di mana ya? Dengar. Okay. Kamu di mana? Okay. Macam satu. Kelantan. Oh, Mac. Mek Amor Kelantan ni. Lupa. Okey, okey, okey. Sihat lah. Bagus, bagus. Macam mana? Ada masalah kelas apa ya, Cheng? Cuan Cheng. Panggil apa ya? Kau panggil Amor kan kurang sopan. Cuan Cheng, betul. Awak kelas mana, Amor? Awak panggil apa? Saya panggil Amor lah, Amor. Kau seorang lah. Mek apa? Mek Amor. Telek pula bunyinya. Awak duduk mana? Macam kan? Okay. Right, gurau. 7A. 7B? Or C? 7B. Terus. 7B. Oh, 7B. Alright. Saya pernah dengar jawab ke 7B ni? Right. Okay, saya rasa okey lah kot. Saya pernah dengar jawab eh? Saya sedang membayang. Pula Ashraf eh? Dato' tak tanya saya lagi. Tiba. Kau kecil hati Ashraf. Okey okey. Ashraf, Assalamualaikum. Ashraf duduk mana Ashraf? Saya duduk baca, Doktor. Duduk baca. Kau kat mana sekarang? Saya gurau. Baca kat mana? Baca eh. Okay, dari sana. Ha, kenapa rambut kau gerbang tak menunjukkan seniority kau? Dulu pendek je. Tak ada, Doktor. Nama tak potong. Kita baru attention. Tak apa, tak apa. Hello. Ashraf okey ya? Okey, Doktor. Alhamdulillah. Siapa belum lagi? Ashraf, okey. Kau memang akan saya carilah, alright.
So saya akan tanda ni. Siapa yang belum lagi? Ada 3-4 orang je. Lelaki. Tak apalah. Assalamualaikum. Ya, siapa belum? Nona Dirah ke? Ya, saya doktor. Hello. Nona Dirah belum ni? Ya, apa khabar awak? Sihat. Ya, ya, dengar, dengar. Kau baik. Awak di mana? Ah, dengar. Saya kat Selangor. Oh, saya dengar, saya dengar. Oh, Selangor di mana ni? Shah Alam, dekat dengan airport Subang. Hello? Dengar tak? Fuh, ni kau... Tapi, dengar. Tapi slang Jawa, Jawa. Eh, tak, tak, tak. Oh, kau tak ngaku kau Jawa. Ingat kau Meru Kapal punya geng ni, bukan eh? Bukan, bukan. Kau siap, apa... Indikator airport Subang. Tu dia gaya lah Nona Dira. Gurau-gurau. Kamu Melayu, kamu Melayu Subang eh? Ya, kamu Melayu betul. Ha, kau cakap tu aku faham lah. Indikator airport. Oh. Bagus-bagus. Sihat eh? Awak kat mana ni? Awak mesti bekerja ni. Eh, tak. Awak kat rumah. Kat rumah, ya. Yeah. Semua kamu Subang tu. Aku kamu Subang tu semua. Tak mengaku dengan dia. Okey, okey. Bagus-bagus duduk rumah. Anak-anak askar ke? Eh, tak lah. Eh. Anak orang je. Oh, aku. Saya suka budak Subang ni. Memang dia punya gaya cakap macam ni. Dia agak kasau. Nadira, Nadira. Gurau saja, okey eh. Awak kelas okay. Apa ya? Kelas C. Dah mengajuk dah orang Subang. Eh, kelas C, kelas C. Hello. Dengar tak? Eh, mana okey. Ah, kelas C. Okey, okey, okey. Kelas B ke C? C. Kau cicak. Tengok Ashraf, kau tengok. C. Apa cicak? Betul? Kenal lah. C. Okey, okey, tak nak buang masa. Ah, yelah B. Okey lah, B, B lah. Yang mahu garang kau. Terima kasih. Kau betul orang Subang ke? Subang mana? Kampung? Asal orang mana? Asal orang mana? Asal saya Selangor lah. Ah, Selangor kat Subang? Ah, asal saya memang sini. Ah, orang Selangor ni. Okey, okey. Orang tuan ku. Okey, okey. Take care. Baik, eh. Right. Terima kasih. Saya rasa siapa yang belum lagi? Saya dah rasa saya dah boleh dapat lah. Anggaran budak kelas A, B, C memang ada dalam grup ni. Dan saya rasa 50 orang. Sebelum tu ada tak nama Fadil kat sini? Fadil nyam nyaga cendol. Cendol. Cendol durian. Tak saya dia. Mana batang dia semester 7 kan? Kan dia semester 7. Tapi dia ambil dia ambil 2 subjek ke 3 subjek tak silap saya. Sem ni. Tapi dia tak nak habis eh? Eh tak, dia ada yang nanti saya tengok, tanya balik dia. Macam mana takut dia. Tak apa. Kena. Ha? Oh, tak apa, tak apa, tak apa. Tokek, tak apa. Baik, saya tak nak ada apa. Sekarang saya dah tanya soalan daripada anda tanya saya soalan. Sebelum saya nak, saya pun nak habiskan ni. Saya ni saya memang banyaklah saya yang boleh saya laporkan kepada Dr. Mazuri dan saya. So, KPP kamu adalah Dr. Sawati Baba, betul? Betul kan? So, anda selesai tujuh. Sambil tu saya harap anda start cari saya difahamkan semester depan dah nak praktikum. Dah dapat tempat belum? Semester ni dah cari dah. Jangan semester depan baru nak cari. Ke semester depan praktikum kan? LI, lantai industri. Ke ada kelas lagi? Saya doakan tak ada. Kelas saya insyaAllah. Apa yang kamu buat, janji saya satu je. Kamu ikut, kamu ni, kamu akan pass. Yang membezakan, kamu skor tak skor je. Tapi hari ni tanya, semua sedapat A dan 100% markah kamu. Kamulah yang menentukan markah kamu tu kekal sampai hujung semester. So, saya tak ada bias, tak ada apa. Gurau-gurau kawan-kawan, kamu. Sebab itu saya dah kasih assignment awal dan sebagainya. So, minggu depan, kelas. Saya akan masuk chapter organisasi dan kemudian saya akan sambung lah. Kamu juga hati, akan habis libur cepat. So assignment ni saya akan tentukan, sudah saya akan apa yang apa saya suruh saya akan insyaAllah saya akan share dalam WhatsApp. Terpulang lah. Kamu nak buka tak buka.
Saya akan kasih, tak ada apa yang saya simpan. So assessment kamu ingat CLO 1 akan final akan kedudukan CLO 1. Right? Saya rasa saya tak perlu lah, tapi kalau kamu saya akan share dalam WhatsApp nanti. So final soalan ada 5 nanti kebanyakan. Okay, selalu yang Dr. Mazlian ni kita orang buat. So akan soalan akan per 100 dan dikonvertkan kepada 40% untuk dapat final. Final 40% saja, tapi soalan 100 selalunya 3 jam dijawab melalui klik. Okay. Jadi final kamu dah tahu dah 40%. Saya tak nak stress kamu. So saya dari awal saya akan guide kamu lah. So untuk continuous assessment 1, 20 markah. Saya janji kepada kamu multiple choice buat masa ni. Soalan ABC objektif. Ke tak nak? Ke nak lain? Nak short essay? Boleh ke? Setuju tak setuju? Tak nak essay. Takut saya sangat suka. Multiple choice. Daripada 40 soalan akan dikonvert pada 20%. Satu soalan bernilai 0.5. InsyaAllah selalu akan score. Tapi ada juga yang tak score, jangan over confident. Okay, kat situ 40 campur 20, 60. So isulam akan kamu nak berapa sebenarnya? Saya dah dapat figure dah sebenarnya, tapi saya boleh announcekan untuk kamu cari di kalangan kamu ni lah. Saya tak tahu yang berapa. Sekejap 47, sekarang 50, dan saya bersangka baik lah, saya tak tahu yang sebenarnya. Bincang sama kamu kalau boleh. Saya dah dapat dari perkiraan awal saya kamu akan cari geng kelas kamu. So basically satu grup 3 orang. Boleh tak? So maksimum lah. Betul. Boleh. Kalau tanya kalau tak puas hati tanya. 2-3 ataupun macam mana? Ke 3-4? 2-3 kan? Kalau tak maksimum 3. Saya kalau boleh saya nak buat ni sebab saya figure jumlah student sekarang saya tak pasti. Faham tak BAC ni punya nak ambil IP sekarang ni. Sekejap 110 dari fakulti. Kan? Dari bahagian pengurusan akademik ada 70 lebih. Kan? Yang hadir yang dalam WhatsApp dan dalam satu lagi apa? WhatsApp, yang Telegram, WeBets. Telegram ada 40 lebih. Jadi saya berpegang pada WebEx saya ni lah. Sebab bila dah ada grup nanti, siapa yang tak ada, terpulang. Saya takut depan ni ada grup satu lagi. Kalau perlulah join kamu, itu di bawah jabatan saya. Kan, Bachelor Islamic Wealth Management. Okay, sebab mereka some dah ambil transfer kredit, tapi kau boleh biarlah kelas accounting. Sebab saya dah janji kat KPP kamu, okay lah, dia minta tolong tengokkan kamu. InsyaAllah saya tak fail kamu. Yang memfail kamu, diri kamu sendiri. Kan, buat betul-betul IB ni penting, isulam ni DKPT. Ada apa-apa tanya soalan? Tanyalah sekarang. Saya teruskan simak. Ya, saya dengar. Teruskan. Apa ni presentation ada tak? Ada banyak atau sem ni? Untuk subjek ni saya takkan kacau kamu lah. Kamu dah presentation dalam segi video yang kamu buat dalam isulam tu dah. Dah tu sedikit report yang kamu buat. Jadi kalau tengok video kamu tu. Okay. Ke kamu tak puas hati? Kamu nak present juga? Tak nak. Okay sangat dah tu. Terima kasih. Jangan susah hati. Jadi kamu dalam bentuk assignment yang dalam bentuk apa? 8 ke 10 minit tu kamu cakaplah puas-puas. Dengan intonasi, dengan tangan, dengan baju yang comel. Kamu membincangkan segala-galanya. Itulah saya tengok. Bukan saya tengok sajalah. Saya penilai kedua. Itu jawatankuasa fakulti, itulah nak tengok. Dan kalau bagus mungkin diangkat untuk mewakili UNIZA, buatlah elok-elok. Dipertandingkan untuk di peringkat Kementerian Pengajian Tinggi, mana tahu. Right? Apa yang saya bekal, link semua saya akan ni. Saya akan share. Dan YouTube tu banyak, tapi yang saya kasi link tu, sebab kita orang pun benda ni baru. Baru diangkat disebabkan oleh COVID-19 dan sebagainya. So, menjawab soalan ya, saudari Hamizah. Azimah. Patut dah dia tak jawab. Saya salah sebut nama.
Halimah, saya minta maaf. Boleh kan? Nanti saya kasih contoh yang UPM punya, termasuklah kata kerja yang dah dihantar. Jangan susah hati. Saya tak kasi, saya takkan kasi saudara saya sekalian apa? Teraba-raba. Saya tahu kawan semester 7. Saya cuba bantu anda. Subjek anda yang penting adalah subjek accounting anda. Itulah core subjek anda sebab anda mengambil, sorry, semua mengambil apa, Bachelor of Accounting kan, be honest. Tapi saya ingatkan dengan senarai semasa, rancang untuk LI, rancang untuk sekadar anda habis dengan sarjana accounting tak cukup. Kena buat professional. Itu adalah dari yang terkini yang saya dapat maklumat lah tentang IR 4.0, tentang kejaya. Setakat anda habis sarjana perakaunan dengan kepujian sekalipun, bersepah. Cakap terus terang. Anda kena rancang, depan ni anda nak pergi mana. Kalau you want to become certified accountant, you need to further your study or take the professional paper like ACCA. Bantuan kewangan banyak. Examination. Tak kisahlah awak bumi putera ke, bukan bumi putera ke, Suchen pun. It's a lot. You need to have certified accounting certificate, then you become a good position for you. Ini untuk masa depan. So you kena rancang dari sekarang, Anas semester 7. So dari situ, saya dah berbincang dengan Dr. Mazuri, kita cuba mempermudahkan anda lah. Right? Sebab kalau saya kasih, ID ni penting eh. ID ni adalah paper merit. Kalau anda nak sambung belajar dan sebagainya, kerja kerajaan dan sebagainya, termasuklah paper keusahawanan. Tapi saya berhasrat tak nak membebankan anda lah. Dan saya harap anda ambil kesempatan ketika pelaksanaan online, teaching by online ni, untuk anda score. Niat saya tak ada masalah. Kalau anda jawab betul-betul lah, sebab saya tak ada yang apa, saya tak ada apa jenis pangkah orang dan sebagainya. Saya jenis macam ni lah. Saya minta maaf kalau ada yang terperanjat yang tak pernah tengok saya. Inilah perangai saya. Kau Ashraf kau minum, kau tak ajak. Ashraf kau asam, kau serap. Gurau-gurau. Itulah perangai saya. Lain, ada apa-apa? Selain pada ni, assignment, tugasan, kelas. Okay. Ada masalah, tolong WhatsApp saya. Tak ada masalah at any time. Saya tak boleh hadir ke apa, tapi saya perlu cover anda. Make sure time kelas hak saya atau persyarah lain, itu saja. Saya punya time test akan saya buat pada waktu kelas saya. Saya takkan kacau kelas dan semalamnya. Dan saya pun sibuk dengan kursus dan kadang-kadang saya ada meeting terempar, ada Viva dan sebagainya. Walaupun saya tidak ngajar dan sebagainya, saya tetap kasih nota seperti kita rancang. Sebab saya punya style, setiap minggu saya akan kasih chapters. Dan minggu berikutnya saya akan cover terus sekali. Saya takkan beban baca ke dan sebagainya. Saya akan kasih awak seminggu sekurang-kurangnya seberapa yang perlu awak baca. Tapi bila kelas saya akan urai dan insyaAllah diklik nanti ada video dan sebagainya. Yang penting di sini ialah anda tanya. Saya tak tahu apa kebutuhan anda. Okay. Kalau anda nak bantu, saya bantu anda, anda tanya. Di slide saya nanti, by the end, mungkin ada perubahan dan sebagainya, ada soalan dan latihan. So far, ramai yang bila validasi dan apa, yang di ujung semester tu, banyak komen tak kasi latihan. Tak kasi latihan, kasi. Tapi, korang tak hantar pun, tak nak buat macam mana saya nak tolong. Right. Validasi, pengajaran dan sebagainya, saya tak kisah. Tapi itu tanggungjawab anda. Saya mengharapkan anda semua akan isi. Itu tanggungjawab anda. Saya maklumkan sekarang lah. So, apa lagi? Dari segi assessment dan sebagainya, carry mark saya akan keluarkan selalunya sebelum final lah atau sebelum anda punya study break. So, saya akan kumpulkan sekali, akan bentang hanya mengenai nombor pelajar dan berapa dia dapat. Okay. Fair lah, right? Tapi so far okay lah. Siapa ada masalah dan sebagainya, hari ni kena maklum lah. Tapi saya harap dah semester 7 ni jangan ada yang tak sihat lah. Habiskan one go. Kalau tidak, tak pasti lepas ni perancangan universiti dan sebagainya. Zaman COVID ni telah menyebabkan banyak benda berubah dan sebagainya. Nasihat saya, jangan jadi macam sini-sini atau abang kakak kamu semester lepas. Sebagai itu dia assume semester ni dia boleh ambil. Rupa paper tu tak ditawar semester ni. Dia memang dia tak sihat. Wallahualam, sebab kita tak berani lah kan zaman COVID dan sebagainya. Tu yang pertama. Yang kedua, kalau ada masalah cakap, jangan simpan. Right? Kita ada counselor dan sebagainya. Ada mentor-menti dan sebagainya.
dan juga awak ada di jabatan awak, awak boleh terus buat pulang lah. Okey, tak ada masalah. Kalau ada tak apa-apa hati dengan saya ke apa, anda silakan boleh maklumkan dan sebagainya. So saya cuba buat yang terbaik bagi untuk anda, insya-Allah lah. Right. Kita go through, hari ini dah minggu pertama, tinggal 13 minggu lagi. Kita nak bersama iaitu petas minus, kita bulan ni dah nak hujung bulan 10. Kan? Mungkin plus 14 minggu plus mana tolak cuti SEM dan sebagainya. Exam awak dijangka bulan 2. Tapi sebab itu saya akan kasih dalam minggu ni sebelum mulanya kelas awak pada minggu depan iaitu hari Isnin, saya akan lepas ni saya akan kasih nota-nota yang apa ni lah lepas habis kita kelas ni. So kelas ni bermula pukul 2 sampai pukul 5. Untuk hari ni je panjang, jangan susah hati. Hari akan datang, saya akan base by chapters. Habis chapters, selalunya korang takkan tanya soalan. Kali korang tanya, saya jawab. Kan? Lagi habis. Rekod paling kuat pun satu jam suku. Atau paling lama pun, kalau kau angin korang baik iaitu nak tanya soalan, 1.5 jam. Kan? Lain-lain tak ada apa. Buat apa. Depan ni, saya perlukan nama sebanyak 3 orang. Kamu carilah di kalangan kawan-kamu yang kamu yakin yang dia akan ambil IB semester ni. Serahkan nama pada. Oh, satu lagi sebelum tu saya lupa. Untuk kelas ni saya tak pastilah sebab ada yang kata dah ambil untuk apa? Kelas rap 7C su dan sebagainya, saya tak pasti. Siapa ada kelas rap 7A ke kat sini? 7A tak ada. Su. 7B, 7C pun tak ada kan. Jadi saya lantik. Ada Safwan. Safwan. Safwan ada? Safwan jadi ni lah. Tak apa. Safwan, Assalamualaikum. Ada ke dia? Safwan? Tak ada. Tak apalah. Nanti kau bincang dengan dia. Ashraf. Kasih senarai nama. Okey, keputusan saya senang saja. Saya bersetuju untuk Isulam ni kamu seramai 3. 3 orang lah. Eh? Nak 3-4. 3-4 ataupun macam mana? Tak, kalau 4-4 semua. Sekarang ni 4 kali, kita ada 50. Tolak saya 49. Satu grup ada berapa. Tak apalah, tengok kita cuba 3 dulu. Eh? Kita ambil nombor ganjil dulu. Nanti kalau ni nanti senang. Kalau tak ada. Dan siapa yang tak ada kumpulan, kita tengok balik. Maklum kat saya balik, Ashraf. So, carilah di kalangan sahabat-sahabat anda yang ambil IB semester ni di bawah saya. Buat 3 orang grouping. Boleh? Hello? Boleh tak? Jadi, saya check. 4 kali 10, sorry. 4 kali 10, 40. Buat pula ada 2, 3 orang lah. Kita tengok balik. Okay. Kalau tu kamu tengok YouTube tu juga pasal Isulam. Saya akan kasi contoh. Sebab sekarang kamu di lokasi masing-masing. Kalau kamu face to face, lain pula caranya. Okay. So, e-book saya akan kasi insyaAllah. Nanti saya minta ni yang boleh saya transfer di WhatsApp. WhatsApp yang saya boleh transfer yang ni. Kamu kena cari nota dan sebagainya. InsyaAllah. Buatlah, gunakan panduan lah sebaik-baik buku yang diberikan, besar kemungkinan soalan-soalan final test dari buku berkenaan. Kena ada masa lah untuk telaah. Gunakan kesempatan untuk ketika masa COVID-19 ni apa online masih lagi untuk kamu sebab kamu. Hello, kenapa? Siapa ya? Nazri. Right, untuk kamu buatlah note atau buat nota kan untuk final, tak payah kamu nak ingat macam kamu ambil exam kat Dewan tu. Sekurang-kurang ambil advantage, jangan over confident. Okay, subjek IB ni nampak senang tapi tak senang, dia subjek membaca. Kebanyakan kamu budak accounting, selalu saya pesan kamu ni orang yang suka kira-kira, subjek membaca ni memang kamu pening kepala. So kalau membaca accounting matematik tak ada masalah, saya tak susah hati. Subjek ni adik-beradik dengan subjek law. Kalau tak baca, kau tak faham konsep, saya kasihlah macam mana pun. Kalau tak faham, memang kau tak boleh nak buat. So, saya cuba awal semester ni, seperti video yang lepas-lepas dan semester ni lebih saya tekankan. Wah, kita akan buat dari awal, saya akan cuba pimpin anda lah. Right? Bukanlah saya menidak kepandaian dan kehebatan anda.
sekurang-kurang dapat markah kalimat yang comel lah, itu je lah. Right? So pilih ahli kumpulan yang elok-elok. Saya tak nak sekarang baik kan, apa FF apa BFF lah dan sebagainya kan, dah tengah-tengah esok assignment kau hantar surat layang kat aku. Jadi meh budak tu tak buat kerja doktor, dia passenger, dia bayar duit saja kan, dia ingat saya apa. Wah. Kan bila kau seronok kau berpeluk bercium kan, esok assignment online esok kau tak puas hati, satu dunia kau kebang kan hai orang. Tak nak macam tu. Okey, ada-ada gaduh tu biasalah letih. Yang kena semester tujuh ni biasalah. Dan nasihatkan cari ahli kumpulan yang yang kamu redo lah senang kan. Jangan yang saya carikan jodoh tak nak. Nanti kamu tak puas hati, jadi saya bebas dengan kamu. Kamu nak campur A, A ya, B, B ke C, C ke, terpulang lah tak nak campur. Apa lagi ya? Right. Jadi officially minggu ni kita dah start. So besok cuti umum. Maulid Nabi, kalau ada petang ceramah, jangan lupa selawat dan sebagainya. Dunia-dunia juga, akhirat-akhirat juga cari dan sebagainya. Baik, dengar tak suara saya? Saya bercakap ni tadi ni. Letih siut, Ashraf. Ashraf, dia minum banyak, tak jemput. Aku nak tengah nak minum kan, jauh kan. Dia di mana ya? Dengar ke? Kalau tidak, kita dah nak tamat kelas ni. Kita habis awal. Kau pagi, kau siang kau ada kelas. Petang ni melalut lah hari ni macam-macam. Menyampah kau tengok muka aku kan, cepat. Siapa ada masalah? Lagi sikit assessment, okay? Betul, ayat E sulam tu. Ha. Kalau maksudnya benda tu, bahan-bahan untuk yang kita buat tu bebas lah. Asalkan benda tu online je kan. Kamu boleh ambil online. Maksudnya kalau kalau saya nak suruh kamu buat yang based by tajuk kamu jugalah. Jadi sebab itu saya akan lepas ni, saya akan bekalkan contoh yang lepas yang telah dibuat oleh RU University. UPM is part of RU University. Jangan kau copy and paste pula. Sebab kita ada senarai plagiat tu. Kan, kau ambil copy and paste, kau hantar. See you next semester. Aku boleh cakap tu. Kan, bahan dah kasi. So, ambil contoh tengoklah, dapatkan ni. Tapi kau tukar-tukar lah sikit. Idea tu sama je. Kat YouTube pun banyak dan sebagainya. Okay, isulam tu. Video yang kamu bakal hasilkan dalam masa 8 minit ke 10 minit tu akan menilai 30 markah. Plus yang kamu bercakap dalam tu terang-terang tu semua tu 10 markah, jadi 40 markah kat situ. Campur dengan midterm test sebelum kamu bercuti semester, siap lo satu saja ada 20 markah, di mana multiple choice soalan objektif A, iaitu yang ada apa A B C D tu, ada lebih kurang 40 markah dikombatkan. And final selalunya topik yang maksudnya topik 8 ke atas lah. Yang CLO 1 akan masuk essay. Bukan essay panjang pun. Short essay. Okay, short essay plus mungkin ada case study sikit. Baca, minta pandangan anda. So anda akan dapat soalan akan 100%. Ada 5 soalan. Dan dikonvert kepada 40%. And finally, itulah markah anda untuk sajak ini. Right, seperti saya janjikan sebelum saya leave, anda dapat tengok markah kalimat anda lah, insyaAllah. Okay. Siapa ada soalan? Hari pertama, ingat ya, saya kasih note, PowerPoint dan sebagainya dalam keadaan yang yang saya termampu lah. Saya minta maaf. Saya tak boleh nak kasih note yang seketul-seketul yang kecil tu. Saya harap kamu salin kalau kamu rasa penting. Saya dah kasih e-book, nota dan sebagainya, panduan ke arah tuju bila saya kasih taklim kuliah tu. Bila saya tekankan tu, anda fokuslah. InsyaAllah keluar yang tu dan sebagainya. Semua saya akan share kamu melalui WhatsApp dan sebagainya selepas ini. Jangan susah hati. Tapi yang chapters tu, tapi lepas ni dan klik pun ada. Saya dah sediakan klik. Tapi klik baru nak, baru apa, Niza baru nak buka. Ada masalah dan sebagainya. Klik tu wajib lah. Di mana segala multiple choice, quiz dan final semua akan jawab ni. Klik nanti. Okay. Boleh ya? Jadi kalau yang tak faham, anda kena cerita kat saya. Saya tak tahu. Saya cuba monitor. Kalau kamu diam, saya tak tahulah. Saya assume okey je lah. Right? Kalau ada masalah pelajaran, peribadi dan sebagainya, masalah kesihatan. Kalau ada masalah kesihatan, please. Jangan makan Panadol saja. Tolong pergi buat pemeriksaan. Buat masa kita fakulti perubatan pun dah nak buka. Dari kampung anda pergi tempat anda lah. Right? Jangan overconfident, rasa muda dan sebagainya. Anda tak tahu.
keadaan diri dan sebagainya sebab COVID masih ada rentas negeri ni bukan disebabkan COVID-19 tu dah tak ada tapi disebabkan oleh faktor ekonomi dan faktor sosial. Alright, so take care yourself. Kalau kamu nak jalan mana ke apa ke tu hak kamu. So be take care. Kamu adalah rakyat Malaysia, kamu bebas segala-galanya tapi tanggungjawab kena ni lah. Eh? Time kelas-kelas, bukan kelas saya saja, kelas-kelas orang lain sama. Make sure assignment buat dan buat planning lah for everything for yourself, insyaAllah lah kot. So, ada apa-apa soalan dari tadi? Saya tanya juga. Saya tak nak di akhir nanti kau ungkit. Saya tak adil, saya tak cerita, saya tak bantu, kan? Ikut kepala otak saya je kan, kau kutuk je lah aku. Doktor. Apa mudah ni? Kau tak setuju? Doktor. Kau wakil lah, yelah. Apa dia nak tanya? Kalau tak silap, saya sekarang ni Telegram pun dah boleh buat untuk yang group chatting kalau... Saya tak kisah. Kalau nak chatting dari Telegram tu, jangan tutup. Tapi bukan saya... Chatting. Bukan chatting WhatsApp lah tu. Dia bukan chatting macam WhatsApp. Dia macam boleh voice satu kumpulan kalau 70 orang boleh. Okey. Saya kau boleh yang tu lah. Tapi arang kita orang masih lagi webback. Sebab saya masih ada webback. Tapi saya... ini satu lagi. Saya punya webback ni ada limitasi. Saya tak tahu Unizam punya status sekarang. Sebab dia tahu dan sebagainya. Kalau orang tanya saya nak share video tu agak masalah sikit. Jadi saya cadang kat Ashraf. Kalau kau ada kelas ni. Kalau kau ada ni. Kalau kau nak share untuk... maksudnya kuliah ke untuk buat recording. Kalau kau boleh ni, itu kau share lah kata. Kalau di webback ni saya problem, memang tak boleh apa. Baru ni dimaklumkan bukan semua orang ada access tu lah. Sebab apa, bajet universiti kena potong. Webback ni semua apa, dia dah digunakan begitu. Tapi bila recording tu ada isu sikit, dia jadi pening. Saya cakap awal-awal lah. Bukan saya bukan tak kasih. Kalau boleh saya tak ada masalah nak kasih, ambil lah. Bukan masalah, bukan duit saya pun, duit kerajaan. Tapi yang untuk saya ni memang ada dimaklumkan webback yang problem sikit. Kan, isu licensing nak hujung tahun, kau faham lah. Kan, pembayaran dan sebagainya, isu yang itu pentadbiran lah, bukan saya punya ni lah. Tapi kalau ada, siapa yang nak rakam lah. Handphone kau ada, ada device kau nak rakam. Dan kalau kau ada yang macam istilahnya Telegram tu boleh pakai, kau copy je kat Telegram. Kau copy, kau on kan. Kan, bukan saya tak nak ni, benar. Saya benar, tak apa, stop ni apa. Kamu nak rakam dan sebagainya tu pulang lah, hak kamu lah. Okay. Boleh ya? Kau tak puas hati. Senyap ya, saya bercakap seorang ke apa? Dengar silap, kau silap kau pandai lah kau cover. Dari dulu macam tu lah kau cover budak kelang kau. Kan. Ini dah semua tidur letih, dapat suku dah lapar, dah nampak dah masuk asar dah ni. Allah Akbar, ya Allah. Boleh eh, boleh. Ada juga menjawab, terima kasih lah. Apa? Kawan-kawan ada juga yang ni. Okay, last but not least. Kita ongoing lah eh. Tak ada yang perfect. Kita nama manusia dari semasa ke semasa. Ada masalah, saya tak kisah. Boleh PM saya secara personal. Ini saja saya nak testkan internet kamu tapi insyaAllah akan datang. Saya takkan kacau lah kalau ada yang data dan sebagainya, saya minta maaf. Hari ini sebenarnya saya terpaksa buat headcount dan sebagainya. Dan insyaAllah apa keperluan saya akan share. So terima kasihlah banyak-banyak sudi hadir kelas pada hari ini. Dan saya assume budak kelas untuk BAC ni adalah seramai bawah 60 orang lah eh. Sekarang tinggal 48 tolak saya dan sebagainya. Saya akan confirm balik dengan ni senarai nama yang berdaftar. Saya juga harap saudara dan saudari yang dalam kelas ni jangan lupa jangan jadi macam senior tahun lepas. Dia masuk kelas dan sekali lupa dia tak daftar. Kan jadi isu nanti. Tak daftar nanti awak tak boleh nak ambil exam ke apa, tak bayar yuran ke apa, saya tak. Saya ingatanlah, bukan saya nak apa mengugut ke atau nak mengingatkan. Saya hanya berkongsi apa yang berlaku. So dah semester 7 ni saya minta. Dan anda pun dah clean paper dan sebagainya, sabarlah. Ada benda yang saya cakap, saya general lah. Saya minta maaf. Kadang-kadang benda tu menyusahkan atau tak logik di akal dan sebagainya. Jangan kira macam tu. Kita kira kita nak habis semester 7 ni sebab apa yang berlaku depan kita tak tahu. Sistem universiti dan sebagainya, dia tambah subjek, dia tambah apa, dah nak masuk. Nak diperkenalkan sekarang ni macam-macam. HIPS lah. Kan apa, apel lah kan. Jangan korang sangkut sudah. Korang sangkut korang kena ikut benda tu. Samalah juga untuk makluman
saudara dan saudari sifat. Budak semester lepas, selamat. Tak kena buat isulam. Jadi korang first batch lah kat UNIZA ni kena buat isulam. Budak diploma kena buat, tapi takkanlah budak degree semester 7 apa accounting nak buat standard diploma, malulah kan, kena hebat. Oh, masa keadaan anak sekarang ni Doktor. Tikus makmal. Bukan masa keadaan, kau jadi putih nasi engkau lah kan. Sebab UNIZA punya senat telah katakan kena buat isulam. Itu kepada arahan menteri dan kementerian. Daripada PT3 lagi Doktor. Untuk saja IB dan business com. Kejap, nanti kau kata aku menipu kencing kau juga kan. Kau tunggu kejap. Saya tunjukkan bukti arahan dia Iskudam ya. Tapi semasa lepas tak sempat nak buat kan. Jadi korang lah nasib. Tapi korang tak buat, korang tak grad. Nak minta apa? Nak minta tangguh nak buat macam mana? Ni ke? Allah Allah. Ni. Nampak tak nampak? Tak keluar lagi Doktor. Tak keluar ? Ni lah. Ini bukan saya suka-suka, terpaksa arahan. Lewat bulan. Entiti sudah khusus untuk international business dan communication. Dari semester lepas lagi kena buat, dah buat, dah rangka. Tapi ini adalah arahan daripada KPT. Jadi dua subjek ni, dua subjek bertuah lah. Dan korang pula lama ambil, siapa tak suruh ambil dulu. Kan, kenalah buat. Saya tak tipu. Inilah suratnya arahan untuk isulam. Lepas tu saya suruh tanya. Kan, dia makan pihak KUTI telah menetapkan, nampak tu ayat dia, untuk menjalankan aktiviti sulam untuk semester ni, lepas ni okay, semester ni sambung lah. DDA, Dekan Akademik Suhazah, Dekan File. Bukan suka-suka. Okay ? Jadi sabar. Tak lama dah, kau nak habis dah. Kan, saya nak habis ni, apa lagi? Saya tak macam ni lah, kurang apa? Sehati lah tengok korang. Okey ke? Ke korang terus lemah semangat hari ni baru nak start kelas. Macam mula puasa lah kot. Kata orang tu betul ke? Hello? Ya, biasa lah Doktor. Kena awal saya semangat. Semangat yang hilang . Tak apalah nak macam mana. Kan? Ada satu lagi. Ini nak tunjukkan supaya kamu nampak lah bukan anak ni. Ini adalah arahan daripada, saya ni saya tak share lah. Mana lah? Yeah. Right, ini arahan daripada Comel yang mendapat arahan daripada Isulam daripada taklimat daripada Comel dari KPT masa tu. Okay. Masa tu panjang. Ini dalam makluman ketua khusus anda yang lepas. Sekarang dia dipindahkan kepada. So saya rasa dia tak malu kat anda lah sebab dia pun tak jadi. So benda ni dah dari awal tahun dah dirancang. Tak maaf . Bukan anda tikus putih. Tapi nak macam mana. Okay. Lain-lain tak ada soalan ke? Lagi 2 minit . 4:30 saya nak tutup lah. Jangan suruh hati. Hello. Betul . Okay . Semua okay ni. Aku okay, sir. Okay, well done. Okay. Mac Amoy, okay. Suan, Seng. Yeah, okay, Dayah semua okay, Alhamdulillah. Baik. Mungkin ada yang terlupa ni, jangan susah hati. Lepas ni saya kasi konsif saya elok dalam apa benda aja. Okay, Alhamdulillah. Right. Saya tak nak buang masa lagi berapa minit . Okay. So last but not least, Zailah dah berapa? Ya, okey. Doktor, saya random ni. Apa? Teruskan. Doktor. Siapa yang ada tanya teruskan. Zaila? Bukan, kan tanya. Tapi nak bagi tahu yang apa minggu ni dengan minggu depan, 2 minggu kami ada add and drop. Minggu add and drop. Jadi, mungkin orang keluar masuk. Ha? Tak apa. Saya stay.
Testing kan doktor? Alhamdulillah semester 7 kau apa and drop kau memang see you next semester lah. Kau jangan tak gurau. Thank you. Good question. Macam ni lah. Sebab itu saya nak pertahankan. Bukanlah saya nak busy body dan sebagainya. Satu hari ni saya okey. Saya akan justifikasikan sebab apa dari awal hari ni tindakan saya pada anda. Supaya anda kata jangan dia ni mengenai ngada ni kan. Dia hege-hege buat ni kan. Pertama sekali saya nak pertama of course dan saya nak berkenalan dengan anda. Saya nak tahu sebab ada dari sistem saya nampak you all keluar masuk dan keluar masuk. So internet problem. Yang kedua, saya nak pastikan grup ni hanya semester 7 saja. Sebab ada kalau ada course lain dari yang budak-budak yang masih lagi bukan budak-budak, pelajar-pelajar yang masih pertengahan semester, maksudnya budak semester 3, semester 2 dan sebagainya, dia akan mengganggu rhythm anda. Bukanlah saya poyo dan sebagainya. Maksudnya kalau semester 7 senang. Saya tahu kamu budak lepas, bukan kamu ada pelajar yang lepas ni kamu nak pergi praktikum dan sebagainya. So I must make sure that saya kena wake up kamu senanglah sikit. Dan kalau ada budak ni lagi kan ada pentindihan jadual dan sebagainya jadi masalah. So depan ni anda nak macam saya kata tadi lah. So saya harap subjek ni akan membantu anda. Saya cuba bantu anda lah untuk dari segi markah dan sebagainya. Tapi pokok pangkal diri anda sendiri lah yang menentukan. Kalau anda buat betul, betul lah. Betul tak? Eh? So soalan dan sebagainya saya cuba bantu yang permudah yang mungkin lah. Saya minta maaf. Saya tak boleh. But masih lagi online distance learning. Saya pun tak berani ambil risiko nak paksa kamu kelas face to face dan sebagainya. Kita mengatur arahan dan sebagainya. So kalau kamu selesa duduk kampung, kamu duduklah kampung. Maksudnya rumah kamulah. Eh? Yang PJ-PJ lah. Rawang-rawang lah. Pekan-pekan lah kan. Kedah-kedah kan. Johor ada satu je. Kan tadi. Yalah, Kelantan Mek Amoy pun ada situ. Okey lah. Gurau-gurau-gurau. Jangan marah. So kamu selesa. Saya tahu kamu ni. Saya cuba bantu dari segi mengajar dan dari segi support kamu dari segi apa yang perlulah untuk kursus IB ni. Saya tak rigid sangat. Percayalah kalau siapa nak ambil saya tu tak, saya macam ni je. Tinggal lagi nak skor tu awak kena ingat bukan markah saya kasih seorang. Atau awak kena ingat tu lah. Saya akan ada ketua saya dan sebagainya. Kami akan cross dan sebagainya. Saya nak yang terbaik lah. Sebab itu saya nak push sekarang sebab satu benda yang baru. Isulam ni. Eh, yang diarahkan Uniza kena mula dari semester ini. By hook, by crook. Jadi siapa yang ambil IB tu besar kemungkinan memang kena ambil. Bukan sahaja IB, sahaja communication kan. Dan ada juga yang beberapa fakulti lain saya tak tahu lah. So dia ada added value untuk anda dan sebagainya. Dan saya cuba sebodoh-bodohnya saya nasihat anda. Anda dah start dah walaupun untuk semester 7 dan sebagainya. You kena start juga untuk cari tempat praktikum. You kena start juga kalau anda nak CJ anda apa mempunyai nilai yang tinggi di pasaran kerja esok kelak. Yang pertama sekali anda kena rancang untuk ambil professional certificate. Kalau tidak saingan anda memang ramai. Right dengan COVID-19 ni dengan ramai orang berhenti kerja dan sebagainya. Saya bercerita pada fakta. Bukan saya nak takutkan anda dan bukan saya nak outa kepada anda. Right, terpulanglah pada anda. Based by apa yang berlaku sekarang, perkongsian dan sebagainya. Memang dengan apa graduan-graduan. Saya tak nak takutkan anda, itu kemudian masa anda. Tapi anda kena merancang yang terbaik untuk diri anda. Right? Tidak penat belajar. Kan? Right? Especially lelaki lah. Yang perempuan mana tahu rezeki awak dapat apa. Rumah tangga dengan datuk esok senang hidup. Lelaki dia kena tanggung. Contoh jangan marah. Bukan diskriminasi nama itu. Right? Ada apa lagi? Bolehnya? Doktor, saya nak tanya doktor. Kalau CJ tu biasanya berapa ribu biasa akan ambil CJ macam mana? Yes. Itu kena check lah. Sebenarnya macam ni, bila kamu habis, kalau untuk anak Terengganu, Yayasan Terengganu ada tawarkan. Tapi lokasi tu selalu dekat IPTA, IU Istri Awam atau IPTS lah. Atau mungkin silap-silap kursus profesional keluar negara. Tapi kalau setahu saya dalam lima, dalam belas ke puluh ribu. Tengok paper lah nak tanya. Kan dia ada paper 1, paper 2, paper 3 kan. Dia ada CIT dan sebagainya. So far yang terbaik selalu orang habis belajar orang akan sambung kat UITM. So far sebab itu kita tengok banyak student UITM jadi pelajar terbaik dunia lah. Right? At least ambil apa? CIT yang lebih kurang macam tu lah. Kamu lebih, CIT yang lebih kurang lah. Kalau SCCA tu lagi bagus. Boleh keluar negara terus bekerja. So, kamu kena mindset dia tu sebab itu last semester ni buatlah yang terbaik untuk CGPA kamu. Kamu yang tahu CGPA kamu berapa.
dan juga kepada kaum-kaum Hawa, iaitu saudari dan saudari sekalian. Merit, kalau beri sebagai merit, nama merit perempuan tinggilah. You kena bersaing dan sebagainya. Tak bermakna lelaki merit rendah, tapi hakikatnya kalau tak diberi merit kepada budak lelaki, pupus terus. Okay? Itu maksud saya. So, kamu kena bersaing sekarang ni untuk masa depan kamu. Right? Awal muda, pertama muda, happy-happy juga. Right? Mungkin hari ni pun nak dapat feel. Nak dapat momentum dan sebagainya. So, masa cepat berjalan. Right? Janganlah kamu seronok. Last sekali. Saya memanjak. Right? Saya cuba itulah. Saya merancang dengan Tuan Zuri, kita permudahkan. Bukan permudah. Permudahkan. Tapi still mematuhi dan mematuhi MKA dan still mematuhi standard untuk anda melayakkan mendapat penggunaan ijazah perakaunan sarjana muda perakaunan anda lah dengan kepujian. So, okay ya. Apa lagi? Perlu apa-apa tanya? Tak pasti tanya. Saya boleh jawab, saya akan jawab. Kalau tak ada, saya buat pihak atasan lah. Right. So, jaga diri baik-baik. Lain apa seperti janjikan, dah nak waktu dah ni lah. So, hari ni yang panjang, yang susah hati. Akan datang bis by sleeper habis-habislah kalau melainkan saya perlukah. Dan saya akan buat kadang-kadang dalam test, quiz, tak ada quiz, test dalam waktu kelas saya lah. Saya tak akan buat malam, mengganggu kelas orang dan sebagainya. Kebesar kemungkinan kadang-kadang saya mengajar dulu atau saya buat test dulu dan saya mengajar dan sebagainya. Tengoklah keadaan. InsyaAllah cukup. Pokok bangga diri anda. Lama-lama pun pening kepala je. Right. So ada apa-apa lagi? Hidayah, Saila, Zaimi, Syafiqah, Suan Cheng, Syafiq, Syairah, anything? Nurul Hayati, Nurfitri, Balkis, Nafarah, Syairah, Asiah, Naim. Naim tak tahu mana. Alia, Aliza, Tasha, Adina, Aina, Iwani, Tobihi, Mazlina, senyap saja, okey, Kadudin, Mac, Izzah, okey, Imran, tak ada. Right, Hanis, Humaira, Usma, Imran, siapa ada soalan lagi? Ini tak ada apa-apa, Doktor. Okey, itu tanda nak suruh cepat letak habis tu, okey, faham tu. Saya terima kasih, jangan gurau, jangan marah, saya gurau. Saya just check dia, okey. Azma, Ayu, Anis, Sofia, Anis Zahira. Nur Anissa, Atirah, Auni, Amri, Aisyah, Aina Syukri, Adam, Nunadira, Zahilah, Hamizah, Muhammad Nazri, right. Ashraf kan, kecil hati kan. Ashraf, ada apa? Dah cukup Ashraf, pertanyaan kau hari ni. Sian, kau saja tanya, orang yang tak tanya. Marah orang. Dah petang-petang ni, orang kata kau lagi. Kan, orang nak tutup, orang nak plaster untuk kau tu. Kalau nak habis, kau tanya. Gurau. Baik. Kalau tak ada apa, terima kasih hari ni sudi datang kelas saya, tuan sampaikan salam dan sebagainya. So, set up group, kasi nama Kak Ashraf. Siapa yang ada problem tak cukup tu, nanti kita tengok balik. So far set untuk 3 orang dululah saya akan kasi bahan-bahannya sebagai homework lah, tengok dan sebagainya. So, kelas IB bawah saya enjoy. Sajet susah, saya tak kata IB senang, tapi saya tak nak bebankan anda. So, saya dah tanya banyak kali, tak ada apa. Ingat saya ulang sekali last but not least. Tanggungjawab saya hari ni, saya dah bincang DCI. Right? Saya dah cerita apa yang akan berlaku, assessment, tajuk-tajuk dan semuanya. Dan insyaAllah DCI tu saya akan share dengan kamu. Bersama DCI COVID yang saya masih lagi akan confirmkan dengan Dr. Mazuri tentang assessment dan sebagainya. Okay. Saya dah ceritakan keadaan dan sebagainya, grouping dan sebagainya. Apa individu ni. Sebagainya. Dah betul. Tindakan serta-merta kalau berlaku apa-apa boleh contact saya emergency. Kamu dah besar, jangan malu. Jangan takut. Saya tak sihat. Kata saya tak sihat tak ada masalah, tapi kena sediakan surat MC lah Kehadiran 70%, jangan kurang. Semua manusia kita ada masalah. Okey. Kamu malu, kamu diam. Saya bersangka baik. Orang lain tak takut tak bersangka baik Takut orang ikut dari kamu dari belakang, tak seronok kan? So enjoy kelas ni, ada apa, Ashraf ada dan sebagainya kau boleh. Kalau direct, kamu boleh direct lah nombor telefon saya. Sama ada cepat atau balas, saya akan balas lah. Jaga diri baik-baik. Still COVID time everything.
awak semester 7 ya kerja. Itu sajalah, right? Saya rasa tak ada apa. Assignment semua saya kasi, buat sendiri nota, faham? Nota tak ada, ini bukan private tuition. Reference book, bukan textbook. Kena ingat tu. Saya kasi. Right? So, tak ada apa. Betul eh? Tak ada apa. Terima kasih. Sebelum kita akhir ni dengan tajuk kita arah dalam al-as. Belum tu Ashraf ada apa-apa? Apa bukan tak lah balik eh? Kirap. Tajuk kita nak surah al-as. Subhanallah. Alhamdulillah. Right. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. See you next week. Take care. Class dismissed. Bye. Nanti kita jumpa lagi. Dan Dr. Thank you Dr. Terima kasih Dr.